Nombor 2. Letak je. Eh, ataupun saya buat tambah sini, tambah. Saya tambah pitch baru. Tambah scene baru. Eh? Tambah scene baru tapi sini tu dia tambah pitch lah. Kita tekan tambah sini. Kan? Kita ambil saluran ni, letak dalam ni. Boleh? Macam biasa, besarkan. Okey. Cuba kita mainkan balik daripada awal. Risau kes COVID-19 makin naik. Ini 7 tips untuk kuatkan imuniti tubuh. Boleh? Boleh, cikgu. Okey, ya, jadikan dia panjang sangat ke? Saya akan pendekkan dia. Bila pendek dia lagi, dia potong. Dia potong. Ada nota dia dah ambil yang mana titik. Jadi ini dua kali dia pusing benda ni. Kan? Dua kali dia pusing. Saya nak sekali je. So, saya pendekkan dia. Dia nampak. Dia keluar balik saluran itu juga. Okey, saya potong. Okey, sampai situ je. Apa dah? Lengkah je. Kita cuba main. Dengar suara tak ayah ni? Dengar. Risau kes COVID-19 makin naik. Ini 7 tip untuk kuatkan imuniti tubuh. Okey, apa dah? Selesai kan? Hello, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada dengar soalan ke tadi? Ada tanya soalan ke? Ingatkan tak ada. Ada lagi. Kejut pula tadi apa tuan cakap waktu malam ni. Dia pula waktu malam ni. Rupanya recording. Okey, video tersebut saya akan letak kat sini. Nanti boleh tengok cara buat video guna Canva. Okey. Baik, tolong subscribe lah nanti kan. Boleh tak? Boleh. Kita pergi ke kelas dulu. Sebelum tu saya nak nak tayangkan satu video. Saya akan satu video mengenai YouTuber ni. Saya menunggu sahabat-sahabat kita datang kan. Video ni sebagai motivasi untuk kita. Boleh tak? When I started shooting videos for my church youth group in 2003, I never would have believed that it would have turned into this. 2 million subscribers. It took over 12 years to get here, and it's been a bumpy road of highs and lows.
When Think Media started, the whole nation was suffering from an economic crash. My wife and I were losing our home and defaulting on our rental property. Month-to-month drop in existing home sales. And the most terrifying of all, my wife almost died. We had 16,000 subscribers, and I made the decision, excited and scared to death, I'm going all in. The next few years were insane. Researching video ideas, recording, editing, thumbnails, go to sleep, wake up, coffee, do it again. Planes, Uber rides, 18-hour days at tech conferences, interviews, LA, Dallas, San Diego. Here we are in Langley, BC, I think, per address. South Africa, Las Vegas, Idaho, Seattle, Florida, but mostly my home office. Steady consistency in the same direction. Then the team started to grow. Heather, Kyle, Omar, Mel, Nolan. In 2018, we risked $100,000 to throw our first video marketing conference called Grow With Video Live and lost $20,000 in the process. But the lesson we learned was that failures are the stepping stones to success. Then came a number one best-selling book, creating courses and curriculum to help people learn YouTube, and launching a podcast. Man, I need a nap. But here we are, 2 million subscribers, and I've been trying to articulate how it feels, and I think I have the word, gratitude. Gratitude for God's grace on the journey. Gratitude for my wife, Sonia, who believed in me and persevered through the sacrifice season building Think Media. Gratitude for my friends and family that have believed in me along the way. Gratitude for this amazing platform called YouTube. And gratitude for you. Because the truth is, a content creator is nothing without their community. Thank you for every video you've watched. Thank you for every comment. Thank you for every piece of content you've shared with a friend. Thank you for every course you've invested in, every affiliate link you've clicked on, and thank you to the 10,000 plus people that are a part of the Video Ranking Academy family. Thank you for giving us a chance. Thank you for being a part of the Think Media story. Over 2,600 videos posted across multiple channels, over 212 million video views, over 20 people on the team who put their soul into everything we do to serve creators and entrepreneurs. 2 million subscribers. We are grateful for the journey so far, but we want you to know, here at Think Media, we are more committed to the future than we are to the past, and we are just getting started. Ya, apa khabar semua? Baik, alhamdulillah. Alhamdulillah, kan. Okey tak? Ada masalah ke tak? Setakat ni ada masalah ke tak? Dah okey kot. Ya. Tanya-tanya. Memang saya perlukan pertanyaan-pertanyaan. Kan? Ya, silakan. Ya, Tuan Bakori. Tak ada lagi soalan. Tak tanya apa lagi. Tak tahu tanya apa. Okey. So setakat ni okey lah. InsyaAllah. Masih slow and steady lah kan. Boleh lah. Boleh lagi. Nampak dah. Kita dah boleh buat konten. Saya tak paksa anda suruh buat terus. Tapi saya tengok. Okey lah. Ramai yang mampu buat. Nampak mampu faham. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Cuma nanti boleh polish lagi lah. Boleh. Nampak tak? Nampak tak konten yang kita perlu buat macam mana?
Senang kan? Nampak. Ya. Ha? Senang. Nampak senang jugalah tapi nampak senang juga tapi tapi maknanya kita kena kena do some research. Segalanya tak datang menggolek tapi kita kena do some research. Maknanya kita kena belajar benda tu kan. Kita perlukan masa lah, masa nak menyediakan betul. Tapi once you have all this technique, yang lain tu kena perlu tajamkan lagi je. Betul tak? Touch up lagi lah, touch up sana sini lah. Touch up je lagi. Boleh tak? InsyaAllah, insyaAllah. Okay, saya akan tayangkan a video about Canva punya video editing. Saya nak anda semua tumpukan perhatian kepada video ni. Boleh tak? In English, tapi okay. Dan write down lah mana-mana yang tak faham nanti. Kemudian selepas tu nanti kita akan buat praktikal dia macam mana. Boleh tak? InsyaAllah boleh. So saya akan tayangkan videonya. Okay. Dia slow sikit petang kan. Dia komputer pun dah panas. Ini dah pakai blower yang besar lah. Tapi yalah. Yalah, ramai bekerja dia slow lah. Isnin itu laju sebab ramai cuti. Sebab ramai cuti kan. Ini dah start Selasa tu dah slow. Sebab orang dah campur dengan anak main game semua ni kan. Memang lagi slow lah kan. Ya. Okey. Tapi memang tak ada soalan eh. Kita terus pergi pada video. Okey, saya tonton video tersebut. And in this video, we are going to look into that. What is up everyone? My name is Ronnie. Welcome back to our channel. This is the right place for you if you want to learn how to design with Canva. And when I say design, it's not just graphic design, it's anything design. You can learn how to create beautiful video projects now with Canva. And that is exactly the topic of this video. Indeed, Canva recently announced some new video features. I'm not going to spoil it right now, but this tutorial is going to show you 6 easy steps to start creating videos with Canva as of today. We are going to learn about this new opt-in video experience. So Canva now allows all users, free and pro users, to start playing around and editing videos with a proper timeline. Yes, you heard it right, timeline. So I'm going to get into that in the video. I'm going to show you exactly what to do to participate in this experiment program that Canva is launching to test these new features. All right, so just a reminder, this is my Canva free account because I wanted to show you that anyone can have access to this video timeline and these video features. So I'm going to work entirely from my Canva free account. When you see this little gradient logo with me and a sticker on my forehead, it's my free account. I barely use it because I much prefer the Canva Pro account, but for the sake of this video, I thought it would be good to start from here. All right, so first and foremost, let me show you how to opt in to this video experiment on Canva. So this is the homepage. This is what you should be seeing when you log into your Canva homepage, and you will see here different icons, right? So when you click on the video icon, now you will have a series of video doc types or document types. So you'll have the classic video, 1920 by 1080, Facebook videos, video message, mobile video, etc., etc., TikTok stuff. So just click on any of these. So these are called video document types. Make sure you are on the video tab, and I'm going to click on the classic one, the classic video tab right here. And now you see this pop-up, Canva Video Editor open beta. So making a video, try our new and free video editor for access to a video editing timeline, transitions, and multiple audio tracks. So once you're here, you can click on try it for free. Okay, you can say no thanks, and it would just close this pop-up and you won't have access to the new experience, the new video timeline, so that you can edit on this timeline. So just go ahead and click try it for free, but you can also watch the video here. So Canva has created a very cool video. I'm gonna play a little bit of it, not too much. I gotta hit it, baby.
So I highly recommend you watch this video. It's only 2 minutes, super pumped up. I love the video. And also in the video, they kind of explain briefly, they showcase the different steps that I'm going to dive much deeper into in this video. But for now, I'm gonna click try it for free and start explaining how all of this works. Okay, so that's what you will see. You will see something different here at the bottom of your screen with a play button, a first rectangle, and then a plus button, okay? So this is your video editing timeline. I want to respect a certain chronology in this tutorial, so I'm going to bring it back to the beginning and explain the first step. We will be covering 6 steps in this tutorial. The first step is to start your project. So you can start your project from scratch, just like I'm doing right now. This is a blank canvas, a blank video. There's nothing here. So I can start here if I have and I want to develop my own vision, or if I need a little help and I need a little inspiration, I can start with a video template, okay? So because I am in a video document type, remember I clicked on this doc type right here that says video. I am in the video doc type. And so the templates that are going to be displayed to me in the templates tab right here, just make sure you are on templates, are video templates. And for example, there is here about happy birthday, big sister. So I'm gonna click on that and you see there are 3 kind of scenes, let's call them scenes instead of pages. Canva still names them pages. So you can apply these 3 pages to your document. Let's see what happens here. But these are 3 different video clips. You see like a couple of seconds each. So that's 4 seconds each. And this one is 5. I'm gonna apply all of these to my project here. And you see what happened. Canva kind of like displayed the 3 different scenes on this timeline. And now I have this time indicator that is kind of moving through a timeline, like a video editing program or software. So that is the first step. You can start your project from scratch. That means you open a blank document. You start with a blank page, or you can start inspired with a template. That's what we did here. We selected this happy birthday system template, and we applied all of the pages, all of the scenes from that template to the timeline. Step number 2 is to select your video ingredients from the Canva library. So let me show you what I mean by that. If I go back to the Elements tab right here on the left panel, I can search for video stuff from here. You see here, I can see a category that says video. I can see graphics. But let's say I need, for this happy birthday, I need cake. So cake, and I will go to videos. You see these different tabs here. On top of the Elements tab, I have other tabs like sub-tabs. Click on video for your cake. And now you have a collection of different video clips from the Canva library. So though some of you might be already familiar with this, but this is basically how you kind of select your ingredients. So I like this one right here. What I can do is to take it and grab it and put it wherever I want on my timeline. I'm going to grab it and put it here after this second clip right there. Okay, so I have my second clip and then I have my video clip right here. Okay, so that is one kind of ingredient you can find, video ingredient you can find in the Canva library. These are video clips. If you're a pro user, you will have access to more. You will unlock all of the video clips from the library. Okay, so that is video clip, that is very nice. What else can you find? You can find graphics. And you could find animated graphics. So if you click on the settings here, you can tick the animated box, okay, and apply this filter. And now Canva will show you graphics that are animated. So that contributes to bringing some movement to your design. So because we want to design a video, stuff need to move. So this is very cool. So for example, I can use this one and also add that to my timeline. Right here. Okay, so now I'm just adding more element. I'm just adding more ingredients to my video recipe here on the Canva timeline. That is step number 2, selecting ingredients, video ingredients from the Canva library. Another type of ingredient you can add is audio. Okay, so once you are right here on the Elements tab, you can also search for audio. So you have to scroll down a bit and you will see the audio category. You click on see all and you will see that your music, your songs, your tracks will be divided into genres like pop, epic, piano,
instrumental, vocal, etc., etc. I want something happy for this song, and you can click on see all for any of these genres. So I'm going to click on happy and see all. So just one thing you need to be aware of is that you have some free tracks. When you hover over the track, it says free, or this one here says pro with a little crown. If it says pro and you click on it, you will be able to add it to your timeline. So this will come here right underneath your video track. You'll have your first audio track, and it seems like you can play it. But at the moment of downloading your video, that's what you want to do, you will be prompted to pay $3 Australian here in my case, because I'm here in Australia, to be able to download this video with this particular track, because you're not a Canva Pro user. This is my free account. So I don't want to do that for now. I want to use a free track. So I'm just going to use the first one right here. So this is a free track. I'm happy with this. I see here my cake has been moving slightly. I want to bring it back to where it was. So now I have my timeline with my music here, the happy music. So this is what I wanted to show you here. Now, after selecting all of these ingredients and importing them in our project, we can move on to step number three, which is to create your video scenes on the timeline. So that is a big novelty in Canva, and I believe what is going to propel Canva into a video editing software, it is that timeline. It is critical for any video editing software to have a timeline. Otherwise, it's really difficult to edit videos. But now, with this new feature, the video timeline and transitions, I'm going to get to this in a moment, you can create scenes. So I can move them around. So you see, I have my first scene here. Let me play it. So it's just like a title that is coming with some information, happy birthday, big sister. Then it moves to you and your sister, and then you have the cake, the animated sticker, and then the final message. So that is very cute, that is very nice. It's a short video indeed. So right now, Canva probably won't be able to edit a full documentary, but for short and snappy videos like this one, I would say under 2 minutes for now, this is a great tool. So step number three is really to create your scenes with different vibes, and you can add transitions. You see the little plus button here in between each of my clips? If I click on it, I have different things. I can add a page by clicking on the plus page icon, or I can change the transition. Right now, there is no transition, I believe, between the first and the second scene of my project. It's just the second scene appearing. But if I click on the plus and then the lower button, change transition, now Canva has this new transition menu. You see, it's by default is going to be on none, so no transition. But you have here four different transitions to choose from. You have dissolve, slide, circle wipe, and line wipe. So this is pretty cool because it's basically the classic type of transition you would find in other video editing software. Dissolve is like a fade. Slide is when one scene is going to push the other. Circle wipe is this kind of wipe, like circle closing down the opening up effect. And line wipe, you would have a line swiping your screen, just pushing one scene to the side or to the, like one of the sides of your project. Could be up, down, left, or right. Okay, so let's try one. Let's try line wipe. Okay, you see what happened here? So we had this line right here pushing from the right to the left. And that is, let me come back to the transition here. You can choose the direction of your wipe, you see? If you hover over the direction, it will show you how it looks like. You don't have to click. So right now it's still clicked on the first one. I can click on the second one. So from left to right, up, down. I like left to right for now. You can choose the duration as well. So it's going to be much slower. I like it to be snappier, maybe half a second, like so. Yeah, this looks good. And that's pretty much all there is to it. So easy transition, super easy to create different transitions between your scene with this new change transition button. So look for it in between the scenes you have created. So now I'm moving to the scene number two. I'm going to click on change transition. And now from the two sisters to the cake, I'm going to choose the circle wipe. Yes, why not? In or out? Let's see what's best.
probably out like so. This is good duration or good. And you see there's another button that you can apply the same type of transition to all of your pages or all of your scenes. Don't really want that because I like the diversity and to craft my transition myself. So you have your circle wipe and you see it's kind of represented. You see a circle here and then here you see kind of like two scenes pushing each other. The last thing I need to do is to add a transition to my last bit right here. I'm gonna continue with my line wipes, but this time here I had, let me see. Yeah, I had left to right. So I'm gonna come back here with right to left. 0.5 second, that's fine. And I think this is what I want. All right, this is probably not the best video in the world, guys. I'm just trying to show you and explain to you the different features here and how to use them. Okay, so one more thing, very important thing I want to show you is that you can now add multiple audio tracks to your timeline. So up until now, you could only add one track per Canva project. And a lot of members of the community were kind of complaining about only one track, really. What if I want to add sound effect? What if I want to add a recording of my voice on a talking presentation, for example, and some music? Now it is possible. So to add a second track, okay, let me find another free audio track. Okay, happy ukulele. I just need a free one. Maybe I switch to another category, happy like bright. Okay, safety net. And you see I have now a second track right here and I can shorten this track and I can move it around. For example, I want this track to be exactly the length of my second clip right here. So for that, let me play it. Okay, so I have my first track, let me. Okay, so I have more music coming on top of each other. So it's really a question of you now kind of audio mixing. And in order to do this, you can click on the track and you will see a little speaker icon right here. So you can decide to lower the volume, or what you can do is simply to reduce this track like so. So I'm just dragging it with my mouse here. Then the second one starts. And then what you could do, I need to go back to find it. So a happy instrumental, that's my ukulele song. I will grab this and start from here. Great. And I can move this track to another place on my timeline. So I'm bringing it up here and I will use that for the rest of the video. So now if I play this project again from the beginning, which I'm not going to do because it's pretty long, but yes, let me grab my time indicator here. So I have my second scene with a different music and then we'll transition back to the first track. All right, so you can now play around with multiple audio track. That is what I wanted to show you. And of course, you can also modify each of the scenes, like the audio clips. So if you click on it, you can make it shorter or longer directly from here. Or if you select one, you will see the duration here. You can click on that and you can trim it like so as well. Now, I think you get the point of how to create your scenes with Canva on your video editing timeline. Now, moving on to step number four, which is bringing these scenes to life with Canva. You can animate pretty much everything that you have on screen here. And I can see the first scene, for example. So it's taken from the template. So it might come with some preset animations on the template. You can see, for example, they are coming from the button, these boxes right here. That is because there is a preset animation on that specific scene. And you can see it here, it says rise. So if I click here and I go to none, now if I play this, it's just going to be playing on screen. What you see moving is an animated sticker. Remember, these are two different animated stickers. They're grouped. Okay, got it. I can ungroup them if I want. But what I want to show you here in step number four is that you can animate all the different parts of your scene pretty easily with the animate button. So right here, for example, if you click on animate and you have nothing selected on your page, you can animate your entire page. Okay, so if I click rise, like before, which is the animation that came with the template. Now, if I play it again, see, again, they will rise from the button.
of the page. So that's because I clicked on the animate button and selected the rise animation. Okay, one other control that Canva gives you is this little timer right here. You can set the duration of this animation. So right here it's 10.5 seconds. So it will rise up and then rise down. If I play the end of this clip, see it moves back up before it transitions. But if I didn't have this transition here, I would have all of the elements rising up and disappearing from my page. So that is the thing. You have an animation in and animation out. So if you use any of these animations, it's always going to be in and out. So just remember that for now. Maybe in the future we'll have more control over these features, but for now it is how it is. So let me try another animation, for example, this pen animation, and play that from the beginning again. Okay, so now you see they are panning from the side and they will also disappear at the end. There's always an in and an out animation. All right, so that is if you want to animate your entire scene, meaning all of the ingredients, all of the elements on that specific scene, so all of the boxes. But what if I want to animate just one thing? So let me show you. First, I'm gonna get rid of the animation. So I'm gonna click on none here. Okay, so none. So nothing is animated, just the sticker, but that's not a preset animation, that's just an animated sticker. Now, I want one thing to be animated, and that is the big sys part, okay? So I will click on this, and you see it's a group of things. It's a text box, and then there's a shape behind it, the pink shape. So it is already grouped, let it group. Everything that is grouped will act as one element. Just remember that rule. If you want to animate a specific group of elements, first group it and then animate, okay? So the group is selected. I'm gonna click on the animate button. And you see now I have an extra option right here, an extra tab. We have page animation and text animation. So now, because I clicked on this and it has a text box in it, I can animate this as a text. For example, the bounce. I have different types of animation. I like the bounce. So I'm going to keep the bounce and I'm going to go back to the beginning and show you how it works again. You see? So now I've decided to animate only one specific element. And you can do this for all elements. For example, you can really be creative here and add different transitions to different elements. Now I have added three different transitions to three different elements. Don't go over the top because that is a classic video editor mistake. When you start video editing, you just like go crazy with all the transition. Usually less is more when it comes to transition, but it's really for you to have some fun. I just wanted to demonstrate here for the purposes of this video, but you can animate individual elements as well as your entire scene. Just remember to select the group of elements you want to animate and then click on the animate button. Right now it's bounce, but it should say animate if you are on none, like so, and then select which element you desire to animate. All right, so this is step number four. Moving on to step number five. Step number five is one of my favorite because it allows you an extra layer of customization, and that is the possibility to record yourself. I've already talked about this feature on the channel, but it is called In Editor Recording, and the way to find it, you need to click on your upload button right here, and you will see a button that says Record Yourself. Hi, you will see a kind of a preview of your setup. So you will have your camera, your default microphone. I'm gonna change that to my Rode so I have a better audio. And then you can click on start recording once you're happy with the result, and it will start recording your webcam and your microphone. Hey, oh, you will have a countdown. Sorry about that. You'll have a countdown. Hey, big sister, happy birthday to you. I love you and I can't wait to celebrate with you. Okay, so I recorded my message. So I clicked on end recording and now I have this message that is captured here. You can save and record another one, or you can save and go back to editing. So that's what I'm gonna do. We'll have a countdown. Hey, big sister, happy birthday to you. I love you. Okay, so now you see that the video is uploading in my upload media. It is right here. It's recorded perfectly, but there is a little bit too much at the beginning and a little bit too much at the end that I don't want.
So what I'm going to do, I'm going to delete this and I'm going to create another scene right here and add my video. Hey big sister, happy birthday to you. Another thing I want to show you is that you can add your video into different types of grids. So if I go back to my template here, you see this template had a grid here. Actually, it has the same one here. So, okay, change of mind, which is fine. I'm going to go back to my upload button and take my video and bring it to the page. Okay, so the first thing I'm going to trim sister, it. Happy birthday Hey big sister. Hey big sister. Okay, hey, I'm going to start sister, here. Happy birthday. You see what I did? I just clicked on the video. Let me do this again. So I just clicked on my video, clicked on the scissor. I love you and I can't wait to celebrate with you. Okay, celebrate with you. Around 7 seconds I should stop. So I'm going to trim from the back all the way to 6.5. Hey big sister, happy birthday to you, I love you, and I can't wait to celebrate with you. Okay, this is good. Now, this video is trimmed, I can place it in the frame. So this is really cool. You can see, like, I trimmed my video, now I placed it in the frame, and now it's part of my video, and it fits nicely in my template. Let's have a look. Hey big sister, happy birthday to you, I love you. Okay, so I noticed straight away that the sound of this video clip is way too high. So I can click here. Adjust. Maybe I can choose a different part of the song. I'm just going to use the beginning, but I'm going to reduce the volume by using this little volume button right here and bring this way lower to 25. Okay, let's play that again. Hey big sister, happy birthday to you, I love you. Okay, so what I see is that this video clip is a little bit too long. Big sister, happy birthday to you. And this one could probably start a little bit earlier. Let me see if I can zoom in this video timeline. Yes, I can. This is pretty good. Let me get to the right place. Now I feel like I'm editing a video in Canva. This is awesome. Okay, so I want to move this slightly so we have a clean audio transition. Big sister, happy birthday to you. I love you. Okay, all right. I think now it's clean. Let me bring the time indicator back here. Big sister, happy birthday to you. I love you and I can't wait to celebrate with you. Okay, so I've probably need to adjust my audio clip, my video clip that I recorded of myself a little bit more. The transition at the end is a little bit too snappy, but I think you get the point. You can record yourself, which is awesome, and basically create all sorts of videos. I mean, you could probably create tutorials in the same manner. You could create all sorts of explainer video, talking presentations, vlogging, anything you want, really. But for now, try to keep them short until maybe Canva rolls out more features, but try to see also if you can push it to the limit. Like, how big can you create with Canva and Canva Video? Me, I'm super excited about this. This is really the first major step towards Canva becoming a video editing solution, which is super complete, and I'm really looking forward to this. Right, step number 6 is optional. It is if you want to collaborate with your team. You can always share that design. Let me show you. So you see the big share button right here. Because this is my free account, I don't have a team on this account. But if you did have a team, you would see the different members of your team and you could share that project with them. A different way to sharing this project and so that they can collaborate with you on the project would be to go here, share a link to edit. I would copy this link and send that to a teammate. For example, Diana, I could send that link to Diana and she could come and work with me on this project, collaborate, we could message. But that is probably some features for another video. Let us know what you think about this new world opening up, the world of video editing. It is super exciting. Are you already signed up like to this opt-in video editing experience? Have you tried it yet? If yes, what do you think? Like, what are your first impressions? Where do you think this could go? I'm really interested of knowing, so let us know in the comments. And by all means, every time Canva releases major features that kind of make it an even better video editing solution, we will cover them on this channel. So make sure you subscribe so you never miss these updates. And that is what I wanted to share with you today. You can check out some other videos we might have for you right here about creating videos with Canva. I know Diana loves to make them. And that's it for me. I wish you a very good day and I'll see you in the next video.
welcome everybody. Super happy to be here with you this afternoon in Sydney. Different time zone as usual, but what matters is that we are all gathered here today for spending a little bit of time together learning today about creating impactful presentations. So I have prepared this little deck for you. Let me show you the table of contents for today. So the presentation and the webinar will be broken down into four sections. So we are going to start with four design mistakes that are pretty common in people designing presentations, things I have seen again and again, and that I believe if are corrected could really make a huge impact in terms of the way you create and deliver your presentation. So that would be the first section. Second section will be about creating wow slides, how to wow your audience with your slides, with your work, with your presentation. And then we will get a little bit more hands-on, and I will be switching back and forth between my presentation and the Canva editor to show you more concretely how to do things in Canva, in the editor. Oke, kembali kita. Apa khabar semua? Video dah ke? Tengok video tadi? Suara saya okey tak? Okey, kita akan mulakan tutorial sikit supaya memang boleh sama tidur lepas ni masa tutorial. Sekejap, saya akan share window dulu. Kita akan belajar sikit mengenai formula script and copywriting. Okay? Ini sebagai bahan tambahan untuk anda semua. Saya akan masukkan ke dalam grup nota dia ni. Jadi boleh rujuk nota juga. Oh, internet tak cantik petang ni. Okey, tak apa. Kat saya pun tengah berangin kencang juga. Tapi kita dah sediakan video dan nota-nota tu. Boleh buat rujukan balik. Okey. So, saya nak kembali kepada tutorial kita. Nak melengkapkan kelas kita.
silibus kita, nak habiskan berapa silibus kita pada hari ini. So, saya akan tunjukkan anda bagaimana formula script dan copywriting. Jika anda hafal berapa formula ni, insyaAllah, insyaAllah, boleh memahami. Sebab copywriting ni adalah satu perkara yang kalau kita nak buat tajuk dan sebagainya ni, adalah satu perkara yang berubah mengikut zaman. Tapi asas dia tetap sama. Okay? Asas skrip, asas copywriting tetap sama. Yang berubah hanyalah zaman, cara bercakap. Betul tak? Zaman atau kita dulu mungkin bercakap hamba saya. Tuan hamba nak ke mana? Kan? Apakah gerangan nama tu hamba? Kan, contoh lah kan. Sekarang kita cakap, eh kau nak mana? Kau nak gimana? Ha, kan? Macam tu lah kan, contoh. Kan? Ada satu masa dulu, gua, lu gimana, gua gimana kan? So, kan? Okay? So ada berapa perubahan. Dan copywriting ni sebenarnya bagi saya senang je. Kita boleh tengok dekat FB dan sebagainya. FB dekat dekat YouTube kan. Kita boleh tengok copywriting yang baik. Tahu tak? Tapi hari ni saya nak tunjukkan anda bagaimana asas dia. Bagaimana formula menjadikan satu copywriting tersebut. So dia bila anda faham tu, senang kita nak buat kerja. Jadi dalam membuat suatu cerita video, kita memerlukan emosi, kita memerlukan storyline dan kita memerlukan rhythm. Okay? Kita dah mempelajari tentang emosi, betul tak? Kita dah mempelajari kepentingan emosi 80%. So dalam membuat suatu video, kita juga memerlukan storyline. Supaya orang tak boring, kita ada satu story. Kita ada satu story yang kita boleh ceritakan. Boleh? Faham tak? Jadi ini adalah, saya nak tunjukkan ini adalah basic structure. Basic structure kepada dunia perfilman. Dunia membuat video. Inilah basic structure dia. Ha? Basic structure dia terbagi kepada tiga, iaitu dikenali sebagai act one, act two dan act three. Okay? Contoh yang mudah macam kita tulis surat lah. Ada pendahuluan, ada kandungan-kandungan dan ada penutup. Okay? Dan setiap cerita dia mesti ada setup dulu. Kita kena kenalkan sesuatu dulu. Kita kena kenalkan sesuatu dulu. Contohnya kita nak kenalkan watak dia ni jahat. So kita tak payah cakap saya orang jahat. Kecuali kita hanya ada audio sajalah. Kan? Kita boleh tunjukkan dia perangai jahat dia melalui gambar, melalui video, betul tak? Nak tunjuk dia jahat, macam dia datang, tiba-tiba dia berhenti motor, dia tendang orang ke, nampaklah kejahatan dia. Ataupun starting tu nak nampak jahat, dia pergi robak bank ke, nampaklah hero tu jahat, contohnya kan? Nak tunjukkan dia kaya. So kita boleh establish permulaan ni, di act 1 ni kita boleh establish. Dia keluar pada rumah, nampak rumah besar dia keluar kan. Nampak rumah mewah. Dan dia keluar dari rumah, tik-tik dia tekan kereta dia. So dia masuk dalam kereta mewah. So itu kita boleh menunjukkan dia seorang yang kaya. Visual akan menggambarkan segala-galanya. Okay, that is called setup. After setup, bila menghampiri kepada act 2, dia mesti ada satu yang dikenali sebagai satu titik. Titik tu, okay, titik. Menghampiri titik setup ni, setup satu garisan ni, apalah ada garisan setup ni. Bermulanya cerita kita setup dulu di act 1. Kemudian bila menghampiri dalam peralihan antara act 1 dengan act 2, dia akan ada satu yang dikenali sebagai inciting incident. Inciting incident ni adalah konflik, konfrontasi, masalah. Suatu benda yang spark lah. Suatu benda yang turning point lah. Betul tak? So kita kena ada benda ni. Contoh macam anda buat YouTube juga lah. Mesti ada. Kita kena bermula nak cakap apa. Kita bermula nak selesaikan apa benda. Kemudian inilah kita nak selesai. So itulah bermulanya. Bermulalah penyelesaian anda. So bermulalah cerita anda di sini. Mesti ada sesuatu yang dikenali sebagai inciting incident. Boleh faham? So perjalanan act 2, inciting incident,
menghabiskan dalam act 2 tu, menghampiri kepada act 3. Antara act 2 dan act 3 ada satu titik dia panggil climax. Di mana bermulanya masalah, climax ni adalah selesainya masalah. Boleh faham tak? Bermulanya masalah tersebut, climax adalah penyelesaian kepada masalah tersebut. Boleh? Sepanjang penceritaan act 2, kita ada satu objektif untuk menyelesaikannya. Dalam masa sama, kita ada juga subjektif. Okey? Sebab itu cerita anda kalau dalam YouTube, kalau sebaik-baiknya, objektif kita nak selesaikan benda ni, cari beberapa subjektif kita. Kan? Mungkin ada orang lain kita boleh banter ke, ataupun kita boleh cerita keburukan dia, kebaikan dia, kelebihan dan sebagainya. Kan? Kita boleh adopt benda-benda ni sebagai subjektif storyline kita. Faham tak di situ? So kandungan ni juga adalah proses dan prosedur lah. Mesti dia mesti hujung ni, mesti climax ni adalah bila mana dia dah selesai dah masalah. Masalah yang bermula masa act 1 ke act 2 ni, titik site accident, mesti diselesaikan. Okay? Story yang betul mesti ada point-point ni. Boleh tak? And then, masuk act 3, resolve cerita dia. Tutup cerita dia. Jangan jadi anti-climax pula. Ada lagi cerita lain, tambah pula. Okay? Ini adalah basic. Basic 3-act structure. Okay? Boleh tak sampai sini? Kalau ada soalan, tunggu tanya. But kalau tidak, saya menganggap semua faham lah. Okay. So memahami dan mengaplikasikan roh skrip copywriting dalam kegunaan harian di era kini dan akan datang. So itu objektif kita. Apa itu roh skrip writing? Roh skrip copywriting ni adalah formula mudah untuk membina skrip copywriting bertujuan menambah minat pembaca teks, terutama bagi periklanan dan penggunaan di platform media sosial dan lain-lain platform yang berkaitan. Okay? Jadi inilah formula dia. So kalau anda boleh hafal benda ni, dia panggil ruh pada copywriting tersebut. So inilah formula dia. P, S, H, O dan A. Okay? P, S, H, O dan A. Di mana P adalah problem. Problem. S adalah solution. Penyelesaiannya. P ni masalah lah. Problem, masalah. S adalah solution. H adalah headline. Dia akan jadi tajuk. Bila kita ada problem, kita ada solution, baru kita jumpa tajuk dia. Okay? Problem dengan solution baru jumpa tajuk. That's why dalam orang buat skrip dia tak letak title, dia akan letak working title. Faham tak? Kenapa dia letak working title? Sebab title tersebut boleh diubah-ubah bila-bila masa saja. Kemudian kita ada offer. Dalam cerita sebut mesti ada something yang di-offerkan. Dan call to action, di mana orang nak cari? Di mana orang nak cari? Bila dah ada offer, dekat mana nak dapatkannya? Okay? Dan ini juga boleh digunakan untuk periklanan dan sebagainya. Okey, cuba lihat. Video ni. Siapa boleh cerita saya apa yang anda lihat daripada video tu? Apa yang anda dapat lihat daripada video ni? Jom, kita sama-sama brainstorm. Apa yang anda dapat lihat daripada video ni? Boleh tak? Apa yang anda dapat lihat? Cuba komen apa yang anda dapat lihat daripada video ni. Kalau tak boleh cakap pun type ya.
Video ni, kalau kita tengok, budak ni bermasalah tak? Betul tak? Ya, Zulaika. Ada nak cakap apa-apa? Apa yang anda dapat lihat daripada video ni? Tak ada apa. Ha? Budak ni jadi famous. Okay. Budak ni jadi famous. Pembuli. Betul. Pembuli sebenarnya. Tahu tak? Kan? Budak ni gemuk kan? Pasal tak? Ha? Ini akan jadi problem. Problem kepada budak ni. Tapi sebenarnya apa yang kita lihat, budak ni, dia gemuk. Sebenarnya dia datang sini kerana mungkin dibuli akibat gemuk, betul tak? Nampak poster-poster tu anti stop dan sebagainya, tapi keadaannya macam dia dibuli juga. Kan? Ada reporter datang, orang menonton dia dan ketawa-ketawa melihat dia. Jadi bukan tempat untuk stop bullying, eh? Okey. Budak ni pada permulaan nampak gembira datang sini kerana dia menganggap inilah tempat yang dia perlu ada, betul tak? Eh? Perlu hadiri untuk stop bully daripada masalah kegemukan dia. Okey, nampak dah? Ini problem. So kerja anda sebenarnya mencari problem untuk membuat konten. Boleh tak? Mencari problem. So itu sebab saya ajak anda bersama-sama melihat benda ni supaya anda boleh perah idea, banyak benda yang kita boleh tarik masalah kat sini. Sebagai permulaan konten kita. Boleh? Ha, betul yang ni, pembuli. Okey, kemudian apakah solusi dia? Solution dia. Cuba kembangkan pemikiran anda bila anda lihat gambar ni. Kembangkan. Kita buat konten ni kita kena kembangkan. P-training. Wah, betul-betul. P-training. Tapi nampak tak? Dia sekarang dah berumur kan? Maknanya it take a long time untuk dia sedar. Kan? Memakan masa yang panjang untuk dia sedar. Tapi dia tak puas hati sebab masalah utama dia gemuk dan sentiasa kena buli. So dia memerlukan seorang pakar. Bila kita nampak dia menggunakan pakar yang hebat dengan trainer yang bagus, bermakna dia ni kaya lah kot. Kaya lah kan? Tapi dia ada lagi perasaan dibulinya. So dia nak ingin menamatkan perasaan dibulinya. Betul tak? That's why dia gunakan perkhidmatan ni. Inilah solusi dia, betul tak? So anda sebenarnya kena kembangkan. Ya, solution dia buat counseling sampai dia sedar, betul? Okey. Dia harus membuat suatu supaya dia jadi lebih tough, lebih hebat. Kan? Kalau kita tengok sini, dia memang dah kaya. Dah kaya lah, dah tua, dah kaya. Tapi dia ada masalah lah. Masalah tu belum selesai. Jadi, bila masalah tu belum selesai, dia belum sampai climax of the story. Faham tak? So, climax dia di mana? Daripada punca dia tadi. Daripada punca dia tadi, dia harus menyelesaikan benda tersebut, baru jadi climax. That's the end of the story. Faham? Sama juga. Kalau anda buat cerita nanti pun sama juga. Apa yang saya cakap ni, kembangkannya. Boleh tak? Ha? Boleh tak? Boleh. Boleh, eh? Okey, cuba lihat ni. Saya dah bagi dua contoh untuk membuat headline yang baik. Ditambah dengan offer dan ditambah dengan action. A tu call to action. Okey, yang pertama, 10 hari aku turun 5 kilo. 10 hari aku turun 5 kilo. Siap bagi kelas percuma hanya di SS Fitness PJ. Pasal tak? Headline dia, dia tambah sedikit offer. Dia offer apa dia? Dia offer ada kelas percuma. Ha? Kerana apa? Kerana dalam 10 hari dia turun 5 kilo, dia offer kelas percuma di mana? Di SS Fitness PJ. Okey? Nampak tak? Dalam ayat ni dia dah jadi satu ayat yang kalau kita kira copywriting untuk menjual. Betul tak? Ha? Dia ada offer dia apa? Dan dia ada di mana nak cari dia? Dan orang akan Google lah kat mana SS Fitness PJ ni. Betul tak? Ha?
Kita tak perlu tulis. Kalau SSPJ ni dah power, dia kita tak perlu dah tulis nombor telefon WhatsApp macam kita punya perniagaan kecil-kecilan ni. That's why kita kena branding diri kita tu. Tuju tak? That's why you need to brand yourself tu, brand your ni lah, your channel dan sebagainya, kan? Okay, kita pergi kepada yang kedua. Ayat dia berbunyi gini. 10 juta rakyat Malaysia obesiti, termasuklah aku 2 bulan yang lepas. Okay? Dia termasuk dalam 10 juta tapi 2 bulan yang lepas. So, minta maaf ya, kini aku dah kembali maco. Itu offer sebenarnya. Betul tak? Ayat tu adalah ayat tersirat dan tersurat dia panggil. Kan? Minta maaf ya, kini aku dah kembali offer, kembali maco. So the offer other people to become macho like him dalam masa 2 bulan saja. Betul tak? Boleh jadi macho macam dia dalam masa 2 bulan je. So dia punya call to action kat mana? Terima kasih kepada jurulatihku Steven dari SS Fitness PJ. Ada. In one word, dia dah bagi satu highlight, dia dah bagi satu ayat. Dia dah bagi satu ayat di mana dia membuat satu offer dan di mana nak cari dia. Boleh tak? Nampak tak? Saya tunjuk contoh supaya boleh kemangkan minda anda untuk membuat tajuk pada video anda. Boleh? Boleh. Okey. So kita teruskan yang seterusnya. So masalah dan solusi akan menjadi tajuk. Kita jumpa tajuk, tapi tajuk tu mesti promise macam tadi kan? Promises headline. Kan? Kalau tajuk sekadar suka-suka macam orang tak layan sangatlah. Tajuk tu bila orang tengok tu orang dah berair. Air liur dah keluar meleleh dah, kan? Minat sangatlah. Okey? Minat tu bukan kita lah sebab kita kalau saya bukan kategori yang minat gym. Tak minat lah. Tapi kalau orang kategori yang minat gym ataupun dia sekarang dah memang gemuk tengah mencari menyelesaikan masalah dia, umpan lah. Kan? Makanlah umpan sebut. So, tajuk adalah satu promises headline. So, ingat, you buat satu tajuk tu mesti ada satu yang boleh menjanjikan sesuatu pada orang. Bila kita tengok tajuk tu, kita rasai tajuk tersebut, dia ada rasa tu tak? Tajuk tersebut ada rasa, bukan ada roh. Kita kena tanamkan roh dalam cerita kita, dalam tajuk kita sebut tu, mesti ada roh tu. Okay? Boleh tak? Dan apa itu promises headline adalah kita mesti membenarkan apa yang tersirat dan tersurat. Okey? Boleh faham kan? Yang tersirat dan tersurat ni bahasa-bahasa dalaman lah. Supaya boleh kan yang ni? So then kita boleh tambah offer dan CTA. Okey? Itu pun kalau jika perlulah kan? Jika perlu. Kalau tak perlu, tak perlu tambah. Okey. Okay. Saya nak bagi anda 5 jenis copywriting yang anda boleh buat. Okey. 5 jenis copywriting yang tertop, 5 teratas. Saya bermula yang pertama hingga yang kelima. Ada. Saya bermula yang pertama hingga kelima. Boleh? Contoh-contoh yang hebat kalau kita boleh buat benda-benda ni. Copywriting macam ni, tajuk-tajuk macam ni, okey? Pertama. Okey. Ini juga untuk thumbnail anda lah. Kalau ada buat YouTube, thumbnail anda sebolehnya macam ni. Boleh tak? So, tajuk dia apa? 1.5 juta kanak-kanak Malaysia dyslexia. 1.5 million kanak-kanak Malaysia dyslexia. Soalan saya. Kalau kita tengok thumbnail macam ni, poster macam ni, ada tergerak ke nak tengok video ni? Ada tergerak ke tak? Ada tergerak ke tak? Ini yang nombor satu tu tak? Dia panggil fakta.
Sebab tu saya ada contoh yang saya bagi ke anda semua kan. 10 sebab, 10 cara, 5 cara. So tambah fakta sikit dia jadi seronok. Okay. Dan di mana offer dia? Apakah offer dia dalam iklan ni? Apakah offer dia daripada thumbnail, daripada poster ni? Apakah offer dia? Dia mainkan emosi kita lagi. Nampak tak? Dia tulis UK 4%, Finland 10%, Russian 10%, Japan 10%, Hong Kong 12%, Singapura 3.3%, Malaysia 4.2%. Kita ada macam ada curiosity dah. Okay? Curiosity. So di offer apa dah? Mungkin anak kita disleksia ke? So kita nak tahu lebih lanjut lagi tentang disleksia ni, betul tak? Atau apakah itu disleksia? Kita akan ada pertanyaan yang kita rasa nak tengok video ni. Faham tak? So offer dia sebenarnya untuk kita tahu tentang disleksia. Kan? Maybe anak kita disleksia. Kan? Ramai sekarang dah tahu anak dia disleksia. So CTA dia, call to action dia kat mana? Dia dah tampar situ. Dyslexia Parent Support Group Malaysia. PSIDM. Ada tak dia tulis nombor telefon? Tak perlu kan? Sebab orang boleh Google. Betul tak? Jadi kalau orang tak tengok video dia pun sekalipun, orang dah boleh Google dia. Okay? Your thumbnail dah boleh jual dah. Faham? Ini nombor satu, fakta. 10 makanan terbaik mengelak mati pucuk. Contohnya kan. Wah, memang berduyun orang tengok video tu. Kan? Kalau kita nak buat benda pelik-pelik, tapi untuk kesihatan, untuk kebaikan macam wanita, macam mana menghilangkan segugut dan sebagainya kan. Buat macam saya cakap tadi lah. Gunakan text to speech, gunakan video je. Okay? Boleh tak? Gunakan kaedah ketiga tu. Orang tak kenal kita pun, tapi saluran tu memang khas untuk wanita saja. Benda-benda pelik tentang wanita ataupun benda-benda pelik tentang lelaki. Ha, buat je. Memang best. Memang ramai orang tengok. Tapi benda-benda pun fakta lah kan. Boleh menyelesaikan masalah. Betul tak? Ha? Okay? Nombor dua. Direct selling. Tapi kena pandai. Jangan hard selling dah. Ha? Jangan hard selling. Memang dia hard selling ni, tapi dia backup dengan apa? Dengan nampak tak? Macam baik je kan? Macam baik. Ini buat orang saya punya projek dengan Yayasan Orang Buta Malaysia itu. So kita lancar kutipan untuk 1 million lah itu untuk tabung OKU. Dan actually kita dapat lebih daripada 1 million. Dan kita reach 1 million pun dalam masa seminggu saja. Okay. Dengan bantuan Astro Awani. So this poster ni saya yang buat. Saya yang buat dengan just screenshot masa keluar dekat TV. TV kita pergi ke Awani. Kan? So free jelah Awani bagi kita dan kita minta bantuan Tomok ni. That time dia menang 1 juta. That time dia menang 1 juta. So sinonim lah, nampak tak? Dia kena ada sinonim lah. So dia menang 1 juta. So we are offering him about 500 je untuk keluarkan ni. Tapi gladly dia tak nak terima lah. Dia kata dia bagi balik as a ni lah. Bagi balik as a tabung. So okay lah. Kena pandai jugalah bisnes kita, betul tak? So bila you become YouTuber nanti kena pandai lah. Maybe kalau that's why kalau kita boleh guna benda-benda macam ni. Kan? Kita attach lah dengan, bukan jahat tu tau, tapi macam ni kita attach untuk membangunkan sesuatu komuniti sebut. Pakai Canva ke ni? Kan? Ada. This time saya tak pakai Canva lah. Photoshop lah. Ini pakai Photoshop lah kan. Okay? Dia cuci balik lah gambar ni, sebenarnya gambar screenshot daripada video. Screenshot daripada video yang dia keluar dari TV. Kan? Okay, kemudian
Masa ni bukan pakai gambar, pakai apa tu yang ada satu app biasa je saya pakai, ya. Bukan gambar. AI. Bukan, ada yang biasa lagi yang dekat handphone tu. That time ada yang satu yang dekat handphone tengah famous tu. Saya pun tak ingat dah. Nampak tulisan dia pun macam tu je, biasa je. Kan? Biasa je. Kan? Tak pakai ni pun. Ni pakai apa nama so, app dalam handphone je. That time app dalam handphone lah kan. Sebab saya nak cepat je tu. On the spot tu nak terus buat. Masa tu saya tak buat YouTube lagi. Okay. So kita lancarkan benda ni kan. Kita lancarkan benda ni cepat dapat. Okay. Ini dipanggil direct selling. Tapi you kena cara how do you want to do in direct selling. Kalau tak kena cara, spoil. Okay? Boleh tak? Soft selling ke? Macam mana? Soft selling tu. Soft selling. Yes. Nak kata soft pun dia tidak dalam soft sangat sebab dia terus minta kan. Dia terus minta. Sebab tu dia panggil dalam direct selling lagi. Dia dah ada selling lagi tapi kalau kita orang tak kenal apa semua, orang tak beli, orang tak bayar, betul tak? Eh? Ya. So dia kena ada teknik juga. Tu kata dalam industri ni dia ada, kita kena belajar lama-lama kita faham, dia ada tersirat dan tersurat. Bukan satu campur satu tu sama dengan dua. Itu. Bahasa kreatif ni satu campur satu mungkin sama dengan empat. Kan? Bahasa kereta ni dia pelik sikit kan. Kuku anak sindir menantu ni. Ya betul kan. Dan kita kena dengan masa tersebut. Viral masa tersebut adalah si Tomok ni baru dapat 1 juta. Saya pun tak ingat dah dia dapat 1 juta daripada mana. 1 million ke apa semua saya tak ingat dah kan. Okay. So yang ni pun lama juga. Dia panggil emotional code. Emotional code. Ini keluar surat khabar. So saya hanya snap ni je. Untuk buat iklan kan. So tajuk surat khabar tu mudah je. Penerbit Samsu Ambia ni. Pada pelancaran program masakan pertama di Malaysia dengan orang buta sebenar. Orang buta sebenar. Memasak bertajuk Dine in the Dark. Okay. Dia guna ayat yang emosional tanpa sedar di mana dia mengetengahkan orang buta sebenar masak. Betul tak? Penerbit ni mengetengahkan orang buta sebenar masak. Okay. Tapi yang tersirat dia, dia membuka peluang kepada penaja. Betul tak? Eh? Okay. Nampak tak? Program bila ni tuan? Lama dah. Tak perasan. 2007 ke 2008 ke macam tu lah. Kan? Okay. Dia dalam emotional code. Okay, emotional code. So kita kena code something yang boleh mengambil emosi orang. Boleh? Macam kejadian tanah runtuh ke apa semua ke, kita membuat sesuatu dan mengambil simpati orang masa tu, kan? Bermain dengan perasaan. Okay, yang seterusnya adalah dialog script. Okay? Dialog script. Kita boleh guna dialog script yang macam yang lebih famous macam Madu Tiga, mana butang baju aku kan, macam tu kan. Kan? Banyak benda lah kita boleh guna dialog script. Saya pun tak tahu yang ni dialog daripada filem Orang Putih, semua dia convert balik pada dalam bahasa Malaysia. Kami pun ingin seronok bebas seperti anak-anak anda. Tapi kita dah nampak gambaran dia dekat
kat kamp tahanan, betul tak? Eh? Kamp pelarian. Eh? Betul tak? So what they offer? They offer untuk kita semua menderma. Dia tak cakap pun suruh derma kan? Ah. Yeah. Tapi dia offer suruh derma. Dekat mana? Aman Palestin. Okay? Apa dah? Ya, yeah, menderma sambil membantu mereka. Bagi kita, ayat tersebut kita rasa touching lah. Touching. Dan dia ada emosional macam-macam yang atas tadi. Tapi dia menggunakan teknik dialog. Eh, dialog script. Tapi dia ada juga perkataan-perkataan atas kan. Emosional pun ada kan. Direct selling sikit pun ada kan. Tapi tak, tak nampak, tak nampak. Okay? Ini yang nombor empat. Dialog script. Boleh tak? Saya tunjuk contoh-contoh yang lima ni supaya ini yang the main. Eh, main supaya anda boleh nampak dan buka. Kalau saya nak ajar buat semua benda, bukan nak ajar. Kalau saya buat semua benda, kira macam saya punya bahan lah pula kan. Okay. Dan last but not least, kita ada hadis, ayat Quran ataupun motivasi. Betul tak? Eh, motivation. Kalau yang agama-agama lain pun sama juga. Ini dalam nombor lima. Eh? Ini dalam nombor lima. Betul-betul motivasi dan sebagainya kan? Banyak kan? Betul-betul macam ni kan? Betul tak? Eh? So dia berada dalam nombor lima. Eh? Kalau anda rajin buat motivasi saja pun okey sebenarnya. Kan? Buat satu motivasi. Esok satu pula. Esok dua pula. Tulis hayat je, bergerak je. Okay? Apa dah? Ada idea channel tu banyak. Ah, macam ni, dia punya, dia bagi satu hadis di mana sedekah yang paling utama ialah seorang Muslim belajar suatu ilmu kemudian mengajarkannya kepada saudara Muslim lain. Hadis riwayat Ibnu Majah. Okay? Daripada mana? Yasan Isam Madani Jambi. Nak cari dia kat mana? www.islammajanijambi.org. Okay? Tapi apa ni dia offer sebenarnya? Bila kita pergi sana, kita dapat tahu yang dia adalah pusat tahfiz. Okay? So, ia membenarkan kita untuk apa? Untuk menderma. Satu, mungkin menghantar anak kita belajar tahfiz. Nah, sebab tu ayat dia suruh anak kita datang belajar ilmu. Kemudian anak kita balik dan mengajar ke ilmu tersebut. Isn't it? Kan? Tersirat dan tersurat. So this idea you boleh kembangkan. This idea boleh kembangkan. Boleh buat motivasi. So you pick up ayat-ayat daripada orang besar macam orang berjaya punya ayat ke, kan? Kita Google je sekarang ni. Kan? Google je. Dah ada banyak sangat ayat-ayat daripada orang berjaya cakap, kan? Betul tak? Itulah kesenangan kita sekarang. So the content is yours. Tepuk dada tanya selera je. Boleh tak? Ha? Banyak kan? Nak dengan tak nak je. InsyaAllah. Kalau betul-betul kita desperate, tak ada duit, saya rasa laju. Saya percaya. Tapi kalau kita tengah ada makan gaji apa semua, kita hidup dan selesa, lambat sikit biaya. Betul tak? Ha? Saya tak kata orang lain. Saya sendiri pun bila saya terjatuh itu hari, bila saya terduduk itu hari, bila ada dua job saya. Satu underwater fashion show. The first in Malaysia saya shoot fashion dalam air. Memang banyak masalah, undang-undang dan banyak investment dah saya buat. Last kali saya kira macam tak untung pun tak apalah, asal TVCR dapat balik modal pun okey dah. Last kali dah siap semua, TV pun kata okey apa semua. Majlis agama pula kata tak okey. Alamak, jam. Tak boleh disiarkan. Dia dah endorse. Thump. So, saya tak boleh nak keluarkan kat YouTube ke apa semua. Tak menangis. Rebah semua. Industri ni adalah suatu benda yang kita kena buat dulu tak? Dia orang boleh buang bila-bila masa je kalau dia orang tak nak sesi TV dan sebagainya. Okay? Kena masuk lembaga penapisan ke? Yalah, memang macam tu lah. Dia proses-proses dia pun banyak. Proses-proses dia banyak. Okey. Kalau saya tahu dulu, sebelum dulu lagi,
Baiklah saya habiskan duit RM100,000 tu terus buat untuk saya punya YouTube je. Betul tak? Saya rasa sekarang dah boleh meletup lah. Kan? Orang nak tengok orang terjun dalam air kan? Pada show. Saya ada model daripada Kazakhstan, daripada India masa tu kan. Oh, memang dah dahsyat. Terjun dalam air, kita buat kat MMU gitu. Kita sewa kolam renang dia. Kita sewa kolam renang dia. Dan kita bayar drone. Drone untuk belega dekat MMU tu, kita bayar 1,500 sehari. Tu dia. Memang kita fully licensee lah that time. Kita pakai dulu kamera dalam air, underwater film dalam air. Banyak benda lah kan. Lepas tu kita sewa runway lagi. Banyak. Tapi itu cerita yang dah lepas. Betul tak? That time juga saya pun kena kena jantung. Dia bila masalah datang ni dia berturut-turut, betul tak? Jantung dan sebagainya. Lepas tu bergaduh dengan rumah apa semua. So tinggal sebatang kara, anak-anak sama saya apa semua. So that time jugalah saya dapat YouTube. Okay. Dan saya kata okeylah. I will start my YouTube lah. Kan? Sebab dengan modal yang ada ni, dengan handphone yang ada ni ada, so kita buatlah YouTube bodoh-bodoh. So saya bermula dengan YouTube bodoh-bodoh je. Siapa yang kenalkan YouTube, cikgu? Macam mana? Macam mana boleh terjebak? Okay, sebelum tu sebenarnya kita ada satu, saya adalah one of the biro pembangunan usahawan di Dewan Perniagaan Melayu Malaysia Putrajaya. Kan? Sim pertubuhan dia tu saya jadi, saya antar, saya orang mula-mula lah, antara mula-mula yang buka Dewan Perniagaan Putrajaya tu. Dewan Perniagaan Melayu Malaysia Putrajaya. Jadi sekarang ni saya jaga bahagian, saya perusikan Biro Pembangunan Usahawan. So sebenarnya kita dah joint venture dengan Google Malaysia sebagainya dah lama dah. Kan? So dia orang dah bagi satu template how to become a YouTuber. Sebenarnya dah ada guideline. So saya ambil guideline tu tebal. Memang tebal. So saya spend 3 hari baca dia saja, all in English. All the term apa semua kan. Saya percaya anda semua tak baca. Tapi saya baca. Sebab saya nak. Saya baca. Cuma that time dalam group kita ni, dia orang tengok kelebihan saya sebab saya boleh buat video. Betul tak? Orang nak buat YouTube mesti kena pandai buat video. Betul tak? Tapi saya tak pandai buat YouTube. So that time saya ada satu buku macam mana nak bermula buat YouTube. So saya study lah. Study buku tu dan saya start mengajar. Because that time pun kita di Dewan dah nampak dah. Dia ada potensial untuk akan datang menjadi satu passive income dan menjadi satu kerjaya. Bukan sekadar passive income, dia akan jadi satu kerjaya. Okay? Dia akan jadi satu perniagaan sebenarnya. Betul-betul. Ramai yang di Malaysia ni bila bermula dengan suka-suka, tak ada? Dia buat-buat-buat-buat je meletup kan? Kan budak-budak yang bermula kan banyak yang meletup. Tapi saya bermula dengan very professional. Saya bermula dengan baca segala undang-undang Google. Lepas tu bila cakap dengan saya, memang saya cakap yang ni jangan buat, yang tu jangan buat kan. Tu orang bosan dengan saya kan. Yang ni cakap banyak, duit dia pun sikit dapat kan. Betul. Saya dapat tak banyak. The most pun saya punya channel, saya sekarang ada satu channel yang asal dan saya ada 4 channel tambahan yang orang tak kenal. So channel asal tu dia subjektif. Bila kita aktif, okey. Bila kita tak aktif lama ni, dia down. So range of saya akan dapat monthly dalam 1,000 to 5,000 a month. Okey kan? Okey. Berbanding dengan kita kerja dapat RM10,000 ke RM20,000 sebulan, tapi kita kena tolak kos minyak, kos kereta dan sebagainya. Yang ni kat rumah je lepak kan? Betul tak? So kos-kos tu dah jimat banyak dah. Betul tak? So, situlah saya cover banyak benda situ. Dan ialah Kelantan buat filem pendek tu, kaya raya. Kan? Apa nama tu? Yalah, itulah. Itu saya kata. Sebenarnya dia orang tu, dia buat atas dasar try and error. Betul tak? Dia buat je dulu. Kan? Itu bagusnya dia buat dulu. Cuma yang bagus anda semua masuk sini kerana jumpa saya boleh ajar cara cara ikut law dia lah. Betul tak? Ikut law dia dan tambahan kepada apa yang saya ada ilmu
dalam bidang buat filem lah, buat video ni. Betul tak? Itu je kelebihannya. Kami pun kuranglah try and errornya. Jadi maknanya sebab tu kenapa saya bagi tahu cara dia kan. Cara dia buat treatment. Treatment tu adalah first entry kepada buat script. You need a treatment macam mana pun. Betul tak? Kan? Dan kalau perasan, kalau ikut betul-betul daripada awal sampai akhir ni, berapa banyak konten dah kita boleh fikir nak buat. Betul tak? Betul-betul. Pada permulaan saya pun dengar pada permulaan orang tu nak buat gini, orang nak buat gini. Betul, semua nak buat untuk diri dia. Betul tak? Sekarang ni kan jangan buat untuk diri kita. Percayalah. Buat untuk orang lain. Okay? Nama ni shot sendiri. Buat untuk orang lain. Apa yang orang perlukan? Apa yang the most orang perlukan? Buat yang tu. Okay, apa yang orang cari tu? Ya. Kita tak fikir apa yang orang minat, kita duk fikir apa yang kita minat yang kita buat dalam ni. Ya. Yeah. Itu yang syok sendiri. Walaupun kita buat apa yang kita minat, tapi keperluan juga pada orang lain. Boleh buat. Sebab tu kita, kalau kita nak buat sesuatu, cuba tanya orang lain. Cuba tanya anak kita. Cuba tanya. Boleh ke macam ni? Gini ke macam ni? Suka macam ni ke tak? Suka macam ni. So, cuba tanya orang lain. Cuba tanya beberapa orang lain. Suka macam ni ke? Suka macam ni ke? Kan, tahu tak? Lama ni kita, that's why YouTube ni, you buat dulu. Buat dulu. Ada orang komen, bila dah ada orang komen, nanti kita boleh ubah. Betul tak? Jangan nak tunggu perfect sangat. Tapi, biar orang komen, bagus. Kita layan orang komen tersebut. Dan bila kita ubah daripada apa kita perbaiki, ikut dia komen, dia akan jadi kawan kita yang tetap. Pelanggan tetap nanti. Percayalah. Komunikasi banyak sikit dengan audience. Ayat-ayat kita mesti ada communication dengan audience. Boleh tak? Ajak dia komen. Ajak dia komen video kita. Ataupun bagi hadiah kat dia. Kan? Komen-komen terbaik, kita bagi hadiah. Kan? Okay. So ada soalan tak yang ni? Dia treatment tadi tu macam storyboard ke? Biasa kita dengar storyboard. Storyboard tu apa dia? Storyboard ni dia bentuk dia lain. Dia bentuk dia gambar satu-satu. Oh. Itu storyboard. Ya. Okay. Jadi bila kita nak buat skrip, dia ada software dia yang khas. Kan profesional macam saya akan pakai Final Draft lah. Mula-mula saya beli dulu, the first yang saya beli dulu, beli joint venture dengan 3 orang lah join. Harga dekat RM4,000 lebih that time lah. Tapi alhamdulillah dia upgrade sampai sekarang lah. So tak perlu tambah duit lah. Kan. Celtec pun masa saya hari tu free, saya tak tahu sekarang macam mana. Dan saya ambil yang dia ada award yang premium masa that time, kena bayar $100+. So saya still guna Celtec dengan Final Draft. Tapi kebanyakan macam skrip daripada Singapura International yang panggil, dia minta kita hantar melalui Celtec. So Celtec ni boleh cuba. Kalau siapa nak pergi jauh, boleh tengoklah Celtec cara nak buat skrip. Dia ada writer duet, ada Scrivener dan Fade In. Okay? Saya tak pernah pakai writer duet, Scrivener tak pernah pakai. Fade In pernah pakai. Okay? Ini bentuk software Final Draft. Ini Celtec. Okay? Ini writer duet, ini Scrivener, ini Fade In. Okay? Ini kita dah cover. Ini dah cover. So membuat video ni ada berapa-berapa kaedah dia. Satu, kita buat rakaman terus. Betul tak? Kita rakam terus. Dan juga kita boleh buat dalam Microsoft PowerPoint pun boleh buat video. Dia boleh explore sendiri. Kan? Filmora Ads is of entry. Entry kepada flagship. Okay? Saya rekomenkan lah kalau siapa nak guna Filmora Ads ni, tapi dia berbayar.
Sekarang bukan X dah. X tu 10. Sekarang dia dah 11 lah. Filmora 11 lah sekarang ni. Tahun ni dah upgrade ke Filmora 11. Okay. Saya beli dulu, saya ingat berapa eh? 100 lebih dolar rasanya macam tu lah. Kan? 100 lebih dolar lah macam tu. Okay. Logitech Capture pun bagus. Kalau siapa yang beli Logitech punya webcam tu. Tapi kena beli yang original lah. Nak beli original sebab ada banyak yang tiruan. Ha? So kalau tiruan tak boleh guna Filmora Go tu adalah app aplikasi je, dia terhad lagi. Ha? Filmora Go ni terhad lagi. Dia tidak kepada penggunaan yang berat lah. Eh? Penggunaan yang berat tu kena pergi cari Filmora X lah. Kan? Logitech Capture ni percuma, dia boleh capture ni, dia ada software dia bila kita beli Logitech kan. Jadi kalau anda banyak guna ni, kita belilah webcam Logitech. Jadi webcam Logitech ni tidak akan murah harga dia. Dia mesti harga 400 lebih macam tu lah kan. Dan gambar dia memang very good. So saya dah beli, dah guna. Okay, cuma resolution dia tak boleh sampai full 1080, dia hanya 720. Tapi 720 pun kamera yang baik, so still cantik. Seperti yang saya guna sekarang ni, saya guna Logitech. Eh. So gambar HD yang baik. So dan Canva, kita akan tengok kejap lagi macam mana guna Canva. Active Presenter ni dia sama dengan PowerPoint. Sama PowerPoint gunaan dia. OBS. Saya mungkin orang pakar ada guna OBS. OBS ni zaman saya dulu memang hebat tak kalau guna OBS. Sekarang ni dah ramai orang pakai OBS. Eh? Tapi pengguna OBS memerlukan komputer yang power. Memerlukan RAM dan GPU yang power lah untuk processing dia. Okay? XSplit berbayar. OBS tu free, open source. XSplit ni berbayar. Streamlabs juga berbayar. Streamlabs ni bagus kalau kita nak buat live ke Facebook, live ke YouTube. Dan sebenarnya buat live ke YouTube ni bagus, eh? Untuk engagement. So kalau kita guna berbayar macam XSplit apa semua ni, Streamlabs, kita boleh pancarkan kepada Facebook terus dan simpan dalam kita punya YouTube. So dia pancar dua-dua serentak. Okay. Itu semua untuk pengetahuan am. Jadi ini adalah Microsoft PowerPoint. So Microsoft PowerPoint pun boleh buat rakaman. Boleh buat PDPR lah kan. Kalau zaman sekolah dulu PDPR. Jadi ini Filmora. You boleh download. Cuma bila guna ada watermark lah. Watermark yang sakit kepala punya. Penuh. Watermark penuh punya. Eh? Selagi tak bayar, watermark dia penuh. Ini Logitech. Pada Logitech. So kena beli webcam dia, you boleh download. Download untuk Windows 10. Eh? Dan download for Windows. Dia ada untuk Mac juga. Eh? Filmora, Canva yang kita tengah belajar sekarang. Canva. Atomy ni Active Presenter 8 macam PowerPoint juga. Nanti kita akan masuk ni bab penyutingan. Tapi just nak pergi sikit sebelum kita masuk kelas penyutingan esok. Ada berapa software yang kita boleh gunakan? Siapa yang pakai MacBook ataupun pakai Apple, dia boleh guna Apple iMovie. Very good. Free dan very good. Huh? So tajamkan ilmu dekat situ. Jangan duk fikir yang pelik-pelik dah. You tajamkan ilmu ke iMovie pun dah enough. Okay? Boleh tak? Tajamkan ilmu ke iMovie pun dah enough. Sebab tak perlu. Kadang-kadang bila kita cakap yang ni, oh saya pun nak cuba yang ni, Tak boleh. Tak perlu. You mahirkan satu benda. Sebab asas editing ni tetap sama. Cuma kalau kita pakai yang biasa-biasa tu, layer dia kecil. Layer dia tak banyak. Eh? Kalau pakai yang upgrade sikit, layer dia banyak. Kita boleh letak banyak dan function-function dia lebih banyak. Dan macam DaVinci Resolve. Memang terbaik dan free. Tapi problem dia adalah label flagship. Okay? Label flagship. Bila label flagship, dia punya functional dia detail sangat.
dia kena tolak, dia detail tak? Dia berat pun berat. Nazri tanya mana yang tuan paling recommend. Kita kena recommend, saya akan recommend tahap anda di mana. Itu je soalan saya. Tahap anda tak pernah kenal langsung ke ataupun dah pernah cuba, pernah cuba apa? Betul tak? Kalau tahap kita dah pakai yang flagship, tak payah pakai lah yang bawah ni. Betul tak? Siapa yang dah pakai, Final Cut Pro, siapa dah pakai Premier Pro, kan? DaVinci Resolve, tak payah tengok lah yang bawah ni. Betul tak? Siapa yang first entry, yang tak tahu apa benda first entry, pakai CapCut je lah. Okay? Pakai CapCut je. Ataupun dah ada, kalau ada komputer nak try, saya cadangkan open shot ataupun shortcut. Okay? Open shot atau shortcut. Boleh tak? Tutorial dia banyak. Just type dekat YouTube, dia ada banyak. Okay? Open shortcut ni dia pekat intermediate lagi lah. Pekat nak pergi kepada flagship, middle range. Kan? Tapi yang paling senang guna adalah Filmora. Function dia memang best. Memang best, Filmora. Memang diakui lah. Saya dapat certified daripada Filmora dulu masa mengajar. Dan that time pun saya dapat job tu untuk mengajar editing, dan saya tak pandai editing. Kan saya pengarah. Mana saya pandai editing? Tapi bila guna Filmora tu, saya terpaksa bayar editor saya yang belajar tinggi, yang editor film. Saya ajak dia join saya untuk buat kelas tersebut, kan? Mengajar group sah lah in English. So editor saya ada sebelah dia yang buat ya. So dia kata, bila saya tengok dia buat Filmora, that time tu saya terus pandai Filmora. So after that class, saya dapat certified untuk mengajar Filmora. So alhamdulillah sampai sekarang lah, banyak jabatan-jabatan panggil saya untuk mengajar Filmora lah. Dan tak susah lah, Filmora boleh buat benda-benda pelik-pelik lain banyak lah, kan. Kita boleh buat cloning, kita boleh buat macam-macam lah. Tapi dia stay on template side. Maknanya middle range lagi, dia ada banyak template-template yang boleh membantu kita menyelesaikan, menyenangkan kerja kita. Okay? Dia panggil template. Tapi bila pergi pada professional punya, dia dah tak ada template dah. Kita kena setting sendiri. Setiap inci kita setting sendiri. Kita kena setting sendiri. Kita punya color correction apa semua kena setting sendiri. Macam yang kita pakai Filmora apa semua ni, dia ada LUT. LUT, LUT. LUT tu. Dia ada color-color yang boleh kita adjust sendiri. Nampak macam film look dan sebagainya. Okay? So sebelum ni, kepada orang yang baru sangat, saya perkenalkan dia supaya pakai VN. Pernah dengar tak VN? Untuk di handphone. Pernah. Pernah dengar? Tapi sekarang ni, kalau tanya saya recommend pakai CapCut. Oh, saya pakai VN tu. Kalau pakai VN, dah mahir pakai VN, guna VN terus. Tapi kadang nak pakai komputer, tak ada lah version komputer VN. Bila kita dah kenal VN, mudah kita pergi pada version komputer. Cuba guna OpenShot atau shortcut. Download dia. Dekat nota saya bagi tu ada download dia, tekan link dia tu. OpenShot dengan shortcut tu boleh cuba download dan main, sebab dia free. Saya bagi yang free ni kerana saya tak naklah anda belajar dan guna benda yang tak free nanti, kan. So jadi install DaVinci berat lah, DaVinci. Iyalah, itu saya cakap, kita kena tanya diri kita tu macam mana. DaVinci tu professional. Alah, komputer kena canggih baru laju. Kalau betul. Sebab memang orang yang buat yang pro punya guna, dia tak guna komputer biasa macam kita. Komputer dia pun mesti 10,000 ke atas baru sedap guna, betul tak? Yalah. Itu saya kata kita kena ada kesesuaian kita kat mana. Ending dia kita nak final end result je, video sama je, betul tak? Bukan orang nak tengok content. Ingat tak? Content must be good. Nombor satu, you must have good content.
Baru saya tekan yang pertama sekali, you kena create a good content. Yang lain boleh belajar ansur-ansur. Boleh tak? Boleh. Ini adalah list of free online stock photo dan video. So dalam kita membuat video, bila kita bercerita sesuatu, mungkin kita memerlukan bahan-bahan yang tiada dalam stok kita, betul tak? Jadi kenapa saya memilih Canva? Canva, dia ada banyak sangat, berjuta stok dia. Sebab dia dah merge, dengan Unsplash, dia dah merge dengan Pixel. Kan dia dah merge, dia dah merging. Dia dah jadi, dia nak jadi besar. Dia berani pergi, dia dah merge dengan banyak tempat dah. Okay? So saya tak heran Canva dia akan meletup, dia akan terus meletup, dia akan naikkan ranking dia. Dia macam Filmora jugalah, dia ada group dia akan naik. Saya tengok dia akan naik sebab dia akan merge dengan lain-lain. Okey. Berapa benda dalam PlaySeed pun dia dah ambil dah. Macam nak buat baju, nak logo-logo baju semua kan dalam PlaySeed ada kan? Mockup. Sekarang dah berada dekat Canva dah. Canva dah boleh buat dah logo baju dan sebagainya. So siapa nak meniaga baju apa semuanya kan, pergi print dulu gambar cantik-cantik, tunjukkan orang, orang beli, baru pergi kilang, print, hantar barang kan. Okey tak bisnes dia? Buat pemasaran dulu. Pemasaran tu penting, betul tak? Jadi ini adalah list of free stock photo and video. Boleh? Shutterstock. Ini yang favorite saya, Pixel. Pixel ni favorite saya. Unsplash juga, one of the favorite. Sekarang dah become the second favorite lah sebab Pixel dia nombor satu saya suka. Pixabay pun very good. Widibo saya tak pernah guna. PlaySeed ni memang favorite saya juga tapi dia berat. Dan banyak benda yang kena bayar dan ada benda yang tak kena bayar. So saya guna yang tidak kena bayar. Okay? Dan ada setengah-setengah tu memang saya bayar jugalah. Bila ada orang bayar saya, kan? So, apa salahnya kalau kita bayar RM25, $25, baru jatuh RM100, tapi kita dibayar RM4,000. Okay? Untuk buat montaj dalam TV punya program, tahu tak berapa harga montaj? Montaj yang kita keluar zreng macam tu kan? Kalau saya upah orang masa dulu lah, yang editor yang buat montaj tu, kita bayar dia RM4,000 tau. RM4,000 for montaj. 2 minit tu tuan. Montaj ni the most pun dia ada 45 second je. Oh, sekejap. 15 ke 45 second je montaj. Yang intro yang kita buat tu, zrek keluar tu macam tu kan. Terbang-terbang lah. Haa. Montaj dalam TV kan ada kan rancangan tu keluar dari ha, tu montaj dia lah. Okay. Tapi sekarang dah banyak template-template dah ada. Ni Logitech. Okay, ni tak ada apa. Tak ada apa. Boleh tengok je. Logitech punya ni barang. Pemasaran nanti kita akan belajar. Okay. Okay, end of the screen. So, saya buka soalan untuk anda semua. Background muzik mana dapat tuan? Eh, dah cerita banyak kali dah. Audio library. Tadi saya ada semalam dah cerita dah. Audio library. Oh, ada. Itu muzik kan? Yang YouTube dia tu. Background muzik lah untuk YouTube. Oh, tak ni yang bunyi tepuk tangan yang tuik tu bunyi macam yang sama gambar. Dekat situ juga. Ya. Yeah. Dekat situ juga ada sound effect. Yang gambar. Cuba tengok nota-nota saya yang lepas tu. Ada. Okay. Background music. Okay. Yang dia orang seling-seli dengan negro.
apa negro yang miring tu kadang-kadang tepuk tangan kat mana, saya tak jumpa. Yalah, kena carilah kan. Kena carilah kan, kata Tuhan tahu. Okey, tak apa. Dalam Appellus tepuk tangan tu kan. Itu dalam audio library. Okey. Bagus juga soalan tu. Kalau kita beli handset baru, dia suka bagi software Kingmaster. Tengok ramai ke orang pakai Kingmaster. Dia gini, dia masalah kita bila dengar yang ni kata okey kita pakai yang ni. Yang ni kata okey kita pakai yang ni. Sebab software tu selalu kan? Kalau beli handset dia bagi free software tu, free trial. Bagus. Kingmaster. Kalau dah bagi free, belajarlah Kingmaster. Kingmaster ni sebenarnya function dia banyak. Free version dia, lepas tu ada watermark, kena beli lah kalau nak cantik. Kalau kena beli, pakai CapCut je lah. Okey, bagi pengetahuan tuan, Kingmaster ni memang hebat. Dia boleh buat layer by layer, banyak benda dia boleh buat. Tapi saya tak suka sebab dia kecil. So untuk editing memang kita perlukan PC, kerana kita perlukan juga kita punya display ni RGB lah, supaya dapat true color. Kalau tidak, color kita nampak macam cantik. Sebab dalam handphone ni color dia cantik. Tapi bila keluaran output nanti color tak cantik. Kan? That's why kita perlukan biasanya orang buat editing, dia akan buat investment untuk PC dan sebagainya yang baik lah. Dengan dia punya display pun yang baik lah kan. Okay. Tapi saya tengok yang YouTube Amir yang naik basikal tu. Okay. Yang saya pun tak tahu. Ada naik basikal Amir apa? Daripada UK sampai ke Malaysia. Okay. Dia cakap dia banyak edit pun sebab tak sempat dia banyak edit guna handset je. Betul. Sebab dia kecil, dia handphone sekarang ni kan. Handphone ni banyak aplikasi akan pergi pada handphone. Betul tak? Sebab dia tahu pengguna dia tu banyak di handphone. So banyak aplikasi akan wujud di handphone. Okay? Yalah, handset dah jadi macam barang peribadi ya kan. Ya, yeah. So banyak benda dia dah upgrade. Macam sekarang ni handphone dah ada, kalau kita nak shooting, kita pakai Filmic Pro. Untuk setting macam DSLR punya setting lah. Kita boleh ambil day of day lah sebagainya. Itu benda-benda advan lah kan, benda-benda advan lah. Okay. Sebab handset dah boleh 4K kadang, kamera kita tak boleh 4K, handset dah boleh 4K. Itu okay. Yang okay. Penggunaan 4K ni jangan salah faham. Yeah, 4K yeah. Ni adalah penggunaan yang kalau kita dah boleh ambil handphone, kita boleh ambil full HD 1080 pun dah very good dah sebenarnya. Sebab masa editing kalau kita guna 4K berat. Render lambat ah. Rendering. Guna yang biasa ni pun render pun dah lambat dah. Lagilah guna yang tu kan. Memang perlukan kuasa yang besar. Betul tak? Kuasa yang besar. Nanti cubalah buat editing baru tahu masalah dia. Baru kan? Tahu langit tinggi rendah. Tapi banyak benda yang memudahkan lah kan. Kingmaster very good sebab dia ada banyak benda yang boleh setting dan sebagainya. Cuma saya ni dah yalah, kita dah muda ni kan, dah 20-an ni memang mata pun tak nampak kan, yang kecil-kecil ni kan. Tapi sekarang rasa tak dia dah keluar telefon flip yang dah boleh besarkan sikit kan. Tapi harga pun dekat RM8,000, RM9,000, jadi macam tak berbaloi lah, baik beli PC terus kan, buat kerja. Umur kita makin muda, jari pun makin besar. Betul, nak tekan A jadi B kan. Dia tekan itulah. Kadang orang kata kita ni mencarut tak apa benda, tapi sebenarnya kita salah tekan. Betul, itulah kita, dia memang kita, umur kita ni bila bertambah muda ni,
kita akan pergi balik ke zaman kanak-kanak kita, betul tak? Yalah, faktor umur, faktor umur. Itu hakikat faktor hidup. Faktor umur ni kan. Ha, dia akan come back tu dia, kita balik lah kan. Itu yang Tuhan ambil cepat-cepat tu lah. Kalau lambat-lambat kan dia lalas sekali, lupalah apa semua. Jadi budak-budak balik lah kan. Yalah. Pakai stream lah apa semua kan. Ha. Ha. Yang penting kita terima hakikat kita lah. Ya betul, kita terima hakikat kita lah. yang penting kita dah mula buat investment dua cabang dah lah kan. Dulu masa muda-muda tu fikir dunia je, sekarang kita kena fikir nak pergi ni, lebihkan kan, betul tak? So kalau jadikan dunia ni jabatan ke akhirat. Ya betul tuan. Dapat dua-dua. Dapat dua-dua insya-Allah kan. Insya-Allah. Saya pun dah alhamdulillah dah faham. Macam dulu tak faham lagi kan, kita duk kejar duit je kan. Jadi memang bukan pemikiran yang salah lah kan. Pemikiran yang salah, kita kejar masa. Kan kerja kan, pergi sana sini, pergi sana sini. Bos kata gini lah gini, sekarang tak ada. Masa tu memang milik kita dah kan, atas kita je. Kan? Atas kita je. Kita boleh play with the time lah kan. Dan keseronokannya bila kita memberi ni ya. That's why baru saya mula perasan dalam kehidupan kita ni dia bermula dengan syahadah, betul tak? Yalah. So dia bermula dengan goal. Kita need a goal ya. Kemudian dia mengalami proses, kita kena semayang. So itu adalah proses bekerja kita kan. Kemudian kita kena bayar zakat kan. Kita kena ada proses memberi tu. Memberi. Dan kita harus bertahan, tahan berpuasa kan. Bukan sepanjang masa, tapi dia ada masa-masa dia. Tapi kalau orang boleh buat banyak-banyak itu sebagai itu istiqomah kan, tiap minggu dua hari ke dia buat kan. Jadi bertambah kesihatan dia, betul tak? Yalah. Bila kita dah dapat ending dia pergi ke Haji. Pergi Haji tu ending dia climax lah. So our life is there lah. Our life is there lah sebenarnya, betul tak? Dah susunan dia macam tu. Jadi kalau orang kedekut, tak nak keluarkan ni, tak nak keluarkan zakat sebagainya, tak dapat. Yelah, setiap amalan kita tu ada kemanisan dia. Bila kita dapat macam kemanisan memberi tu, kita ingin nak memberi je. Sebab kita dah dapat kemanisan dia. Kita dulu kita tak faham kalau kita bagi mungkin harta kita habis. Tapi bila kita dapat kemanisan memberi tu, oh kita memang seronok lah, seronok. Tak ada hilang apalah. Tapi memang betul lah. Betul lah. Kalau Allah kan dia dah cerita, Rasulullah dah cerita dulu. Kita memang kena memberi lah. Tak akan miskin orang yang bagi tu. Tak. Orang yang bagi takkan miskin. Dulu kita memang. Tapi kita ni manusia, kita akan berfikiran cara manusia lah. Betul tak? Kita akan berfikir cara manusia lah. Kan kita kejar benda yang di dunia ni banyak sangat tanpa kita mikirkan eloknya kita kejar seiringan dengan faedah dunia dan akhirat lah kan. Sebab kita ada ceramah sikit hari ni kan, tak sekira. tiba-tiba je. Sebab manusia biasalah dia ada nafsu dia tu. Itu kadang kita kalah dengan nafsu manusia tu, nafsu dunia. Betul. Itu ialah. Betul, nak tanya kalau macam vlog semua tu kan, kita sesuai guna apa elek-elek apa? Sebab kadang-kadang nak pegang handphone tu macam renyah lah, besar bateri pun kong. Kalau DJI okey tak? DJI best, terbaik. Saya cuma saya tak suka je sebab dia kecil gambar dia kan. Oh, DJI Pocket tu. DJI Pocket tu memang bagus. Memang bagus. Memang saya recommend lah kalau pakai tu. GoPro pun bagus. GoPro Hero 10 tu bagus juga. Kan? GoPro pun bagus. Cuma benda-benda kecil ni dia panas. Dia tak tahan lama. Handset pun panas. Dia tak tahan lama bila syuting. Tapi handset-handset yang flagship okey. Boleh. Saya dah shoot dah 5 jam semua pun okey. Dia sekarang gamer-gamer punya ni dah
Handphone kita dah direka kau untuk penjejukkan yang baiklah. Hmm. Dulu panas kan dah okey. Itu yang 3-4 ribu punya tu. Ah iyalah 3-4 ribu lah. Yeah. S21 ke S22. Betul. Sony ZV-1 pun bagus. Sony ni dia bagusnya dia bagus dia, dia capture kalau orang yang biasa ni dia capture kita punya autofocus cepat. Kan? The best yang saya tengoknya Sony daripada model yang 6000 plus dulu kan. 6500. Sekarang dah keluar ZV-1 apa semua kan. Ha, ZV-E10 apa semua tu. Tak kisah. Tapi maknanya okay. Tapi pricing dia 3000 plus jugalah. Dan bila you talking about accessory apa semua, you kena spending about 4-5000 jugalah. Kan? Okay. DJI Pocket pun jadi bagus. Kan? Okay. Cuma peringkat entry bagi saya. Peringkat entry. Kalau saya hanya guna handphone je. Okay. Guna handphone je. Kalau tanya saya lah. Saya akan guna handphone. Dan bila ada duit banyak. Saya akan beli camcorder terus. Daripada beli ZV-1 kamu semua ni. Saya akan terus beli camcorder terus. Sebab saya boleh guna that time. Saya akan spending about 8,000 ke 10,000. Untuk beli. Sekarang dah ada. Dah ada model camcorder Canon XA40-50 tu dah dalam 4000 plus dah boleh beli dah. Kan? Ingat barunya R6 R5 tu. Itu dah mahal full frame. Dahlah maksud saya kalau kita nak pergi kalau nak pergi terus pergi pada camcorder terus. Kan? Camcorder terus. You jump tu camcorder jangan stop tengah-tengah. Kecuali yang dah belilah. Kecuali yang dah beli. Sebab ini adalah permainan je. Permainan je. DJI apa semua ni dia permainan. Dia permainan perniagaan je bagi saya. Kan? Sebab yang ni memang focusing untuk tu kena tanya. Memang kita nak fokus pada gambar dan filem. Okey boleh guna benda ni. Kan? Tapi memang kita untuk for video pure you jump direct. Daripada handphone ni jump direct kepada camcorder. Bila dah meletup lah kita punya ni. Kalau ada income ada boleh lah. Boleh. And then siapa tadi soal saya pasal handphone. Handphone boleh beli, kita boleh beli gimbal ataupun saya pakai satu lagi dia panggil Ulanzi punya stand. Dia yang kecil ya. Ulanzi. Dia saya tak ada kat sini tapi dia lebih kurang macam ni. Kan lebih kurang macam ni. Dia stand kecil-kecil je. Ulanzi punya tripod tu. Saya suka sebab tepi sini dia ada shoes. Dia ada shoes yang saya boleh klik saya punya ni. Mic ni. Dia ada shoes kat sini. Tapi ni bukanlah. Yang ni saya punya Insta 360. Okay. Yang ni saya punya tripod untuk Insta. Dia boleh rakam yang 360 punya. Kan? Kan? So... You pegang trip benda ni. So you boleh ni lah. Ulanzi tu dia ada yang boleh tarik tu. Tarik. So ni. So kepala dia pun kena cari kepala yang holder kepada handphone kita tu yang beli screw-nya lah. Jangan beli yang RM10, RM5 dekat kedai gadget tu kan. Yang track kita punya rosak lah kita punya handphone. Tahu tak? Dan kalau siapa pakai handphone yang below range dalam 1000 atau below 700 ke gunakan yang kamera belakang lah. Dan bila kita letak tripod, make sure you lock subjek you. Kan? Di handphone tersebut kita boleh lock tak? Kita boleh lock. Kita tekan lama-lama dia keluar kunci tu. Tup, dia keluar color, satu color lekat satu. Cuba buat. Kalau handphone tu tak ada benda tu, beli handphone baru lah. Tu handphone lama sangat lah tu. Ada follow kita. Yang lock tu. Dah, ini saya cerita tak bergerak lah. Kita cerita kita lock. Kita lock dia. Kita lock fokus kita tu. Biasa dekat handphone dia lock fokus dengan exposure sekali. Okay?
Tapi kalau kita pakai, kalau kita pakai app Filmic Pro tu, tapi berbayar. Filmic Pro ni berbayar. Saya rasa bayar $25 sebulan ke apa. Kan? Okey. Ah, kalau Digi Osmo tu memang boleh follow sebab dia dia bentuk stay gimbal. Kan? Dia bentuk stay gimbal. Cuma saya nak tekankan sekarang ni kepada siapa yang nak nak buat yang mudah-mudah pakai handphone dululah kan. Setakat nak bercakap straight macam ni kan. Pakai handphone je lah. Betul. Dan kalau nak nak bercakap tu pakai tripod yang panjang tu boleh boleh cari dekat Ulan, pergi dekat Shopee cari Ulanzi, Ulanzi tripod yang boleh tarik panjang tu, boleh bengkok sikit depan tu kan. Ha. So dia ada banyak beberapa type tapi cari brand yang Ulanzi. U-L-A-N-Z-I. Eh? So dia boleh pegang benda tu. Dan di handphone kita sendiri kalau beli yang 1000 plus tu middle range, you akan dapat dia punya stabilizer dah kan. So rakam dalam dalam 1080 lah. Eh? Tak perlu 4K. Okay? Buat berat masa nak editing nanti. Okay? Apa beza 30 frame per second dengan 60 frame per second? Lagi banyak frame per second tu kita boleh perlahankan dia. Kita boleh perlahankan. Dalam 1 second ada 60 keping gambar dalam tu. Okey? 60 keping gambar. Macam yang ada yang besar-besar lagi ada 120 frame per second. Sekarang ada 900 macam saya punya yang syuting untuk ni kita beli yang camcorder NextEd untuk broadcasting punya ni kita boleh buat 960 frame per second. Yang Sony, baru punya NS80 kata saya ingat saya. Dia kita syuting tu. So air turun tu kan dia. Kita boleh seseluh-seluh alam tu dah. So kita pergi dekat air terjun, kita rakam kan. Rakam 2 minit saja tapi rakam dalam 4K lah. Rakam 2 minit saja tapi untuk editing saja mengambil masa 2 hari. Okay? Kita boleh buat slow motion tu panjang lah. Slow motion tu maksudnya cikgu. Yelah sebab dalam satu minit tu dia gambar dia ada 120 tu. 120. So kalau kita kecilkan kepada normal, normal film punya adalah 24 frame per second. Cinematic untuk film 24 frame per second. Sebab tu bila kita shoot dalam 24 frame per second, dia nampak kontras dia kurang tak? Dia tidak sharpen. Cinematic ni film look dia tidak sharpen dah. Eh? Dia ada blurring, belakang dia blur sikit tak? Dia sharp pada subjek je. Subjek dia kemudian ada highlight sikit tak? Dan subjek tersebut dia bukan sharpen betul. Dia akan less, dia akan kontraskan sikit. That's why film look dia panggil. Eh? Okay. Cinematic tu pun ada style-style shooting dia kan? Dia ada teknik of shoot lah. Yang tu lebih-lebih advance lah. Contoh kalau kita ambil gambar, kamera kita, kalau kita nak tengok benda bawah, kita akan tunduk ke bawah je kan? Tengok benda atas, kita naik atas. Tak ada. Cinematic ni dia ada teknik dia. Kalau kita nak ke bawah pun, kita ada kira teknik dia. Kita bawa benda tu berjalan sikit, gerak sikit, baru turun ke bawah. Kan? So bila kita nak berjalan, macam teknik kita mengambil gambar sambil berjalan pun, kita boleh, kita bukan duduk straight macam ni, kita ikut orang, bukan? Kita kena sengit macam ni tak? Kita ikut orang, kita jalan ke depan, kamera ke sini. Kita tak boleh follow orang straight macam ni. Dia bergetar tu tak? Dia akan jadi, kecuali pengarah nak crab shot. Crab shot ni macam ni, dia follow orang bergerak macam ni. Ya, itu panggil crab shot. Tapi kalau normal stable shot yang kita follow, dia memang kena betul-betul. Tapi kamera tu dia tak letak straight macam ni. Dia, kita kena bawa dia ke tepi. So kita jalan sengit sikit. Ada angle dia lah, angle dia kan. Betul. Nak cakap pun susah lah sebab benda tu belajar banyak tahun kan. Banyak-banyak tahun. Jadi sikit-sikit tu boleh lah kan. Sikit-sikit boleh. Kemudian kita kena belajar bahasa gambar pula. Kita belajar bahasa gambar. Gambar orang di kiri dan di kanan. Apa maksud dia? Itu kita akan cerita kelas esok. Gambar macam mana berjalan kiri ke kanan maksud apa?
dua orang bercakap, orang sebelah kiri sebelah kanan, apa maksud dia? Kan? Dia ada, dia ada makna, dia ada makna segala gambar, baju, pakaian, warna apa, tema apa semua. Kan? Esok kita akan tengok sedikit macam mana apa tu wide shot, MS shot dan sebagainya sebagai asas kepada anda semua. Eh? Zoom in, zoom out tu perlu ke? YouTube. Ya, yeah, perlu. Kita perlu, kita perlu tahu juga asas untuk editing tu. Oh. Kenapa, kenapa ada masanya kita perlu zoom benda tu, kenapa perlu up ke benda tu kan. Dia, dia akan ada, nanti lama-lama kita akan nampak. So bila kita dah mula faham, kita akan menonton suatu video tersebut dalam keadaan membaca video tersebut, bukannya menonton untuk shot sendiri, betul tak? Kita mula membaca, kita nampak, oh kenapa ada ni. Macam tadi kan saya cakap kan, bermula cerita dia mesti ada, dia mesti ada masalah, excited incident. So nanti, nanti perhatikan setiap cerita tu set up dia macam tu, kemudian dia, dia akan selesaikan climax dia macam tu. Kan? Saya nak anda semua buka pemikiran tu, melihat keadaan-keadaan tu sebut. Boleh tak? Dia kadang ada filem ada climax dia, tapi ada yang tergantung pun ada jalan cerita. Betul, dia tu, tu, tu teknik, tu teknik dia panggil, itu teknik. Ah, itu teknik dia, dia letakkan cliffhanger supaya nak bagi tahu penonton, dia panggil cliffhanger. Cliffhanger tu maksud dia sesuatu filem tersebut akan, akan ada lagi sambungan dia. Okey, okey, okey. Eh? Akan ada lagi sesuatu yang nak tunjukkan. Ya, eh? Selagi hero tak mati ya. Ah, lagi hero tak mati lah kan. Untuk pengetahuan anda semua, sebenarnya membuat filem semua ni adalah architecture work. Eh? Architecture work boleh dipelajari. Tapi kena masukkan ilmu kreatif tu. Walaupun pelajari tapi kita tak boleh masukkan ilmu kreatif tu, tak jadi. Macam orang belajar architecture juga, dia kalau tak, tak, tak ada ilmu kreatif, dia takkan jadi kreatif architecture firm dia, betul tak? Eh? Jadi architecture firm dia biasa saja, guna asas-asas biasa je. Dia faham dia setiap architecture tu buat bangunan. Kan? Tapi dia, dia asas biasa saja. Betul tak? Sama juga yang, yang membezakan skrip, penulis skrip, pengarah dan sebagainya. Membezakan benda-benda macam tu je. Betul tak? Macam saya dalam industri ni, terkenal dalam geng-geng ni akan kenal saya sebagai formatting program masakan. Dan saya juga buat beberapa format-format program. Program yang pelik-pelik macam orang buta masak kan. Fashion dalam water. Saya suka venture benda pelik-pelik. Kan? Ha. Ada orang tak berani venture. Ada orang berani lah kan. Okay. Cuma risiko dia macam tu lah. Macam main saham juga. Ada orang suka main saham yang risiko tinggi. Ada yang suka yang sederhana. Dan ada suka yang main bond je. Risiko rendah. Kan? Tapi saya suka yang berisiko tinggi. Kan? Okay. Bukan cikgu cari sponsor dulu baru berani buat macam tu? Sekarang lah saya cari sponsor dulu lah. Dulu saya buat dulu. Sebab bila kita ada duit, kita buat je lah dulu, betul tak? Eh? Kita tak sedar yang duit ni kerja Tuhan. Bila-bila masa je boleh ambil, boleh pergi kan? Kita ni buat je sebenarnya kan? Betul tak? Duit kita tapi rezeki orang. Jadi jangan fikir sangat duit tu. Jangan fikir duit. Sebab duit ni dia datang sendiri. Orang kaya dia tak fikir duit. Dia fikir ilmu ni. Once you ada benda ni, apa you boleh buat? Buat dan bantu orang. Ingatlah kita belajar. Kita perlu buat banyak dan bantu orang banyak. Okay? Bantu orang sebanyak mungkin. Kerana itulah. Dan berkenalan dengan orang, berkawan dengan orang sebanyak mungkin. Betul, setiap orang ada buruk dan baiknya. Tolaklah buruk dia, ambil baik dia. Betul tak? Hah? Betul. Setiap orang ada baiknya. So bagi saya macam itulah. Saya akan jumpa, ha-ha-ha. Lepas tu, saya akan tolaklah buruk dia. Saya akan ambil yang baik dia. So, untuk perakhiran kelas hari ini,
Saya hanya nak tunjukkan pada anda, nak recap balik perkara yang paling penting sekali dekat YouTube. Okey? Boleh tak? Kita recap yang ni. Yang ni yang paling penting sekali. Boleh, boleh, boleh. So, saya nak recap. Bila anda dah ada video, dah ada akaun YouTube, perkara pertama sekali, perkara pertama-tama sekali kita kena pastikan ke atas ni siapa. Betul tak? Atas ni adalah nama akaun kita. Betul tak? Kalau kita ada banyak akaun, kita tengok sini. Switch account. Kita ada ni. Kita ada bentara atang, lori balak, ikan bakar dan sebagainya. Contohnya, saya ambillah satu ikan bakar. Kan? Saya nak switch pada ikan bakar pula. Okay? Selalu lah internet. Kita tunggu dulu. Okey, yang ni perhatikan lah. Saya nak recap balik bagaimana nak setting YouTube kita. Nota semua dah ada. Dah ada yang lepas. Betul tak? Boleh refer balik nota-nota yang lepas. Cuma saya nak recap. Kalau you ada soalan pun, tanya je. Kan? Saya tahu ada yang tak baca pun. Kan? Jangan bimbang, tanya je. Eh? Okey. Pastikan akaun kita di mana. Atas ni betul tak yang kita nak? Betul tak? Katalah akaun ni yang kita nak. So, mula-mula pergi pada your channel sebab nak pastikan kita punya channel tu. Okey. So, saya dah pastikan ni adalah channel saya. Betul? Okey. Ini adalah channel saya. Okey. So, dekat mana saya nak customize channel saya? Saya tekan ni. Customize channel. Betul tak? Ingat lagi tak? Ingat. Nak manage video kita, tekan sini. Manage video. Okey? Boleh tak? Boleh. So, untuk customize channel, tekan sini. Tekan sini. Okey. Cuba kita pergi ke customize channel. Sorry, dia slow sikit hari ni. Kita tengok dulu. Dia akan bawa kita kepada YouTube Studio. Okay? Slow hari ni kan? Memang slow alam ni. Kan? Muka saya pun nampak keras kat situ. Tak bergerak. Saya tutup dulu video. Dia berat lah. Oh, angin kuat kat rumah saya ni. Dia dah nak hujan lah tu. Kan? Okey, ingat tak? Layout ada, branding ada, dah masukkan gambar, banner kita, tahu kan? Masuk banner. Dan video temak ni, tahu tak? Basic info, kita boleh tukar nama kat sini. Kan? Kita boleh type apa segala-galanya description ni. Kan? Channel URL ni bila dah lama kita boleh tukar nama dia. Link ni kita boleh link WhatsApp dan sebagainya, kan? Katalah saya nak buang lah ni. Kan? Okay. Dan last kali tahu email. Kan? So saya tekan publish ya. Bila tukar. Perhatikan sebelah kanan kita. Sebelah kiri. Menu sebelah kiri. Ada dashboard kan? So kita pergi pada dashboard dulu. Tengok apa yang berlaku di dashboard. Nampak tak? Boleh tak sampai sini? Boleh, boleh. Nazrin Zahri terlepas kelas text to speech. Oh, tak ada masalah. Kelas text to speech saya ada nota, ada video dia. Ha?
video dia yang kita dah masukkan ke dalam tu. Okey? Nanti tengok video dia. Saya rasa tengok video lagi clear kot. Sebab dia boleh post dan sebagainya. Ya, video ada grup WhatsApp yang diberi nama video ni. Video dia AI robot tu. Kini boleh bercakap Melayu. Google Tech Cloud Chat to Speech. Okey? Boleh tak? Betul-betul, saya Bukhari, betul saya di RM. Okey, dekat sini saya nak anda pergi sini tengok news. Dia ada news. Dia ada news, dia ada idea for you. Dia ada creator insight kan. Luangkan masa tengok benda-benda ni, watch in YouTube sebagainya. Okey? Kemudian dia ada content. Kat sini content. Kalau kita nak ubah konten tekan pencil ni je, betul tak? Nampak tak ni kena copyright claim? Okey. Okey, nampak tak kena copyright claim? Dua-dua ni kena copyright claim. Okey? Okey? Saja je nak tunjuknya. Tengok. Hari tu tak masuk-masuk tak kena. Kan, berapa hari kena. Nampak tak? So, saya kalau baru-baru macam ni tak ada orang view lagi, padam lah terus. Boleh tak? Ha? Boleh. Okey. So playlist, saya tak ada buat playlist, tapi kalau kita nak buat, kita boleh buat playlist kat sini. Okay. Analitik dia nyatakan, dia akan nyatakan kita punya view, ada berapa orang view, watch time macam ni, tak ada apalah. Kan, sebab ni untuk pembelajaran je, buat je. Kan. So kalau ada komen-komen kat bawah ni, ada orang komen-komen, kita jawab komen kita kat sini. Okay. Okey, okay, ini ada soalan tentang subtitle, betul tak? Subtitle. Masa kita upload tu memang kita dah boleh buat subtitle. Tapi kalau kita dah upload, kemudian kita lupa nak buat subtitle. Okey, cara dia tekan sini je. Okey. So, kita tambah language je. Kat sini. Language, Melayu. Malay. Sorry, M. Play. So, kita tekan sini. Add je. Dia akan bawa kita ke sini. Okay? Boleh tak? Boleh. Cara nak tulis dia, kita dengar dulu dia cakap apa. So, kalau saya akan ambil yang ni. Type manually. So, saya akan tekan type manually. Dia akan bagi garisan masa ni. Ini adalah garisan masa untuk saya type kat benda ni. So saya dengar dulu apa yang dia tulis. Risau kes COVID-19 makin naik. Ini. Okey. Dia cakap apa? Risau kes COVID-19 makin naik kan? Lebih kurang dekat situ lah kot. So, saya akan tulis kat sini. Risau kes COVID-19 semakin naik. So saya check balik dia berada kat mana, saya tolak ya. COVID-19 makin naik. Ini. Okey, dia habis kat situ. So saya tolak kat depan ni sikit. Okey, kita mula balik eh. COVID-19 makin naik. Ini 7 tip untuk kuatkan imuniti. Okey, saya tekan tambah kat sini. Nampak tak? Saya tekan tambah kat sini. Dia akan tambah kat depan ni. Ini 7 tip. Saya pun tak ingat dia cakap apa. Kan? 7 tip. Kita dengar balik. Tujuh tip untuk kuatkan imuniti tubuh. Cikgu, kalau kita guna text to speech tu balik boleh ke? Iyalah, ada ajar macam tu lah. Oh, ni tu type balik ni. Ingat kopi tu masuk sini ya, terus sama. Ah, betul, kan? Betul. Betul lah tu. Kenapa dah? Saya ajar tu kenapa kita perlu buat benda tu, sebab ya kita boleh copy tanpa kat sini. Okey.
Tapi janganlah tanpa banyak, potong-potonglah, janganlah penuh kataan kan. Ha. Okey. Boleh tak? Macam ni cara dia. Tujuh tip untuk kuatkan imuniti tubuh. Oh, cuma okay. Masa dia lah kita kena cari yang tepat lah. Ha, kita boleh ejah. Lepas tu tarik-tarik ejah dia. Buat dulu baru jumpa masalah lah. Faham tak? Selagi tak buat, tak jumpa masalah. Betul tak? Tapi kalau okay. Kita masa edit, kita masuk kat software editor pun boleh juga kan? Software editor mana? Oh, tak boleh. Oh, ni lain lah. Tak boleh. Ini untuk buat subtitle. Subtitle, subtitle. Masa kita upload video, ada kan dia suruh pergi ke subtitle tu kan? Boleh tekan yang ni kalau masa nak upload tu terus buat. Ini saya bagi tahu kalau orang yang dah upload video dan lupa buat, datang ke sini lah buatnya. Okay. Boleh tak? Tapi masa edit pun boleh buat subtitle dengan software tu kan? Boleh macam tak? TikTok tu lah. Huh? Sama je benda dia lebih-lebih kurang je sebenarnya. Tak tahu TikTok tak nak buat. Faham tak? Dia kira kita dah faham sikit-sikit dia kita kena explore dia lebih kurang je. Yalah. Saya nak bagi anda faham asas dia dulu. Asas dia kat sini. Menjawabkan soalan subtitle tadi kan? Boleh tak? Boleh. Cuba, baru jumpa. Jadi makna benda ni berada kat YouTube Studio. Maknanya anda post dia dulu. Nak backy apa-apa datang ke YouTube Studio balik. Kemudian kita boleh tengok di copyright ni. Kalau ada orang curi video kita, tak ada orang curi. So, monetization. Okay, nampak tak? Dia akan berlaku benda macam ni. Barulah kita, dia akan naik sendiri. So, tiap-tiap hari kita melawatlah melihatnya. Ini di customization. Dan soalan yang abang tadi, audio library. Okay. Sound effect. Tepuk tangan Apa orang putih panggil tepuk tangan? Tepuk tangan orang putih? Applause. Saya cakap macam mana? A-P? A-P-P-L-A-U-S-E. L-A-U-S-E. L-P-P? A-P-P-L-A-U-S-E. Applause. Okay, kita cuba search. Applause. Tak ada. Clap. Hand clap close. Hand clap far. M clap far. Yang ni kena rajin godek lah. Tapi saya dah jumpa itu hari. Saya tak tahu kat mana. Tapi saya jumpa dah. Tak tahu nama dia apa. Dia tepuk tangan ramai-ramai kan. Sanjay. Tu sahabat kita dah bagi dah. Saya buku hari ni dia orang kata pakar ni bahagian ni sebenarnya kan. Download yang dia bagi tu je lah. Macam mana download dia? Syed, macam mana download ni? Oh, boleh download lah. Alamak. Terima kasih. Suka saya. Okay. Boleh download direct. Saya tunjukkan bagaimana nak download direct kepada sahabat-sahabat lain. Terima kasih banyak kepada Tuan Syed kita. Tuan Syekh. Syekh Bukhari. Nak beranak dengan ni.
Okey. Tekan tekan link yang dia bagi tu. Kemudian dekat sini tiga titik ni tekan download. Saya pun dah download dah. Bagus. Saya kena simpan dalam kita punya komputer ni dekat music. Dekat music applause, music library free. Okay, save. Okay. Thank you. Thank you. Kita ada orang IT, orang komputer kat sini. Nanti kita minta Tuan Bukhari. Tuan Syekh, Tuan Syekh. Tuan Syekh Bukhari cerita sedikit kita, ilmu-ilmu dia kan. Share lah sikit kat kita. Ha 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 ha. Kenapa ha tu? Segan, alamak segan ni. Introvert juga kamu ni. Ha? Dia kan orang-orang gadget-gadget ni semua kan. Macam tu lah, macam saya punya editor tu. Tak boleh bercakap. Tapi 20 tahun lepas dia datang KL dengan isteri dia dapat kerja KL, kerja kerajaan. Dia tak kerja. Dia main muzik, kumpulan rock. Hebat lah. Kumpulan rock haram lah dulu. Korang dia panggil apa? Hindi bang lah kan. Katakong. So saya bawa dia dalam industri, buat editing. Daripada rumah dia sewa sekarang tu, dia beli rumah tersebut. Dengan hanya editing sahaja. Okay. Banyak job dia. Yalah. Editing ni memang banyak kerja. Investment dia banyak. Investment dia banyak. PC dia kena bagus. Dia kena tahu gadget ni kan. Banyak benda. Tapi bila dia dah follow saya buat masa share, follow saya buat jaga kampung, masa tu branding dia dah mula naik lah. So kebiasaan kalau saya syuting, saya akan pakai geng saya saja. Saya memang spektikal juga lah pemilihan. Saya ada kameraman saya khas. Saya ada, saya akan pakai kru saya saja. Sebab kita dah biasa kan. Dia akan datang pun anda akan jadi macam tu jugalah. Betul tak? So senang bekerja. Kru kita ni senang bekerja kan. Contohnya kalau kru saya, kalau kameraman bila dia sampai dekat set tu, dia akan ambil gambar, gambar pokok, gambar tempat tu, semua dia dah ambil awal-awal dah. So saya, dia menyimbatkan masa saya. Bila saya datang je, kemudian kita setting tempat mana, artis datang, terus tanya dia kita bagi tahu kita nak shoot macam ni. So dia set dia punya kamera apa semua sini, lighting apa semua. So prop akan masuk letak barang apa semua. Kan? Dan kita akan mula shoot. Biasanya geng ni akan datang awal. Geng prop dengan geng ni akan datang awal kan. Biasanya cameraman akan datang awal. Ha? Dia set white balance semua kot. Nak cari white balance tu. Yang tu mudah je cerita white balance ni. White balance ni letak kertas putih, dia setting dapat putih tu dapatlah white balance. Setting ni. Ia bukan susah. White balance ni satu benda yang tak susah sangat. Bunyi dia je susah. Okay. Cuma macam mana nak dapatkan death of feel, macam mana sekurang biasa kalau saya syuting, saya biasa syuting rancangan masakan, saya akan pakai 3-4-5 kamera serentak. Sebab saya tak nak habiskan masa saya macam tu. So satu kamera akan jadi ISO frame dan sebelah kiri satu, belah kanan satu, dan biasa saya akan buat satu GoPro untuk dapatkan top shot. Dekat orang masak tersebut, saya akan ambil GoPro untuk nampakkan dia punya gambar dalam tu, gambar masakan tu jatuh eagle, tu kan. Eagle view lah. Eagle view. Eagle. Ya, iyalah. Eagle MCP view ke apa, lebih kurang macam tu lah. Ha? Apa dia? Pakai macam MCP lah, multi camera production tu. Dia gini, kalau kita guna satu kamera, dia panggil SCP, single camera production.
Kalau bila lebih daripada satu, dia panggil MCP. Multiple Camera Production. Jadi all the camera tu dia akan link kepada satu hub, satu TV. So saya dia akan ada switcher. Okay, dalam switcher tersebut pun so saya boleh switch lah. Tukar ni. Dan setiap cameraman kita akan pakai top back. Top back di mana saya akan arahkan lah. Kamera satu masuk, kamera dua ni pan sebelah kiri. Kameraman tiga ni buat apa kan, macam tu lah. Biasanya dua kamera akan bergerak. Satu ISO tetap untuk dapatkan pandangan tetap lah. Kan? Satu yang untuk establish shot. Saya akan buat satu kita panggil ISO. Dan color sebelah kiri sebelah kanan bila duduk. Bila kamera sebelah kiri sebelah kanan yang untuk bergerak ni. Untuk ambil angle sebelah kiri yang sebelah kanan. Okey lah, saya conteng sikit lah untuk pengetahuan. Switcher cikgu pakai Black Magic jugalah. Kan? Switcher bukan Black Magic saja, dia ada banyak lah. Oh, banyak. Dia ada banyak lah jenis-jenis switcher ni kan. Dia tahu Black Magic okay. Lah. Okay. So ini tugasan ni. Okay. Biasanya kalau kita syuting, kalau kita syuting masak, katalah dua orang masak kan, dua orang masak. Pandangan atas ni plan eh. So ni meja. Katalah sini dapur dia lah. Sini dapur dia. Dekat sini saya akan plug in satu GoPro. Eh? Kalau tengok gambar GoPro tu dia akan jadi macam ni lah. Saya akan letak atas ni. Okay. So ni pan yang masak tu lah kan. Pan yang masak ni yang tempat masak ni. Dan ni meja lah. Pandangan sisi. Ni meja. Okay. Ini GoPro lah. Okay. Ini dua orang lah peserta kita. Kata dua orang peserta kita. So kamera. Kamera biasanya akan berada di satu kamera akan berada kat sini. Okey. Itu main kamera untuk, depan. Ya, yeah, untuk main. Untuk main. Main focus. So setting untuk main ni dia ada setting dia lah. Dia ada setting dia gambar dia macam mana bentuk gambar macam mana. So saya ada dua lagi kamera yang akan move. Satu kamera lagi kan. Okay, ni kamera main. Kita biasa kita panggil ISO. Kita kamera main. Dan dua kamera yang akan bergerak. First dengan second. Kita akan panggil first dengan second yang ni. Kebiasaannya. Okay. So second ni sebenarnya, dia akan ambil banyak angle kepada orang ni. Okay. Yang ini akan fokus kepada orang ni. Oh, bersilang gitu? Dia macam tu. Teknik dia. Sebab, perasan tak? Kalau yang ni berpaling ke sini, kan? So, kita akan nampak muka orang ni, kan? Kan? Kamera ni nampak muka orang ni, kan? Betul tak? Muka orang ni tak nampak sangat. So, kita balas satu lagi yang ni untuk nampak muka orang ni. Yang ni nampak belakang dia. Dia panggil ni lah shoulder kan. Tapi shoulder tu rapat ke sana lagi. Semua saya tak biasa ambil. Kita ambil kat sini je lah kan. Ini adalah garisan kita. Kalau berasa syuting, dia panggil under 80 rule, 180 darjah punya rule. So kamera kita mesti berada dalam kawasan ni je. Kamera ni mesti berada dalam kawasan ni je. Okay. Nampak tak? A dengan B. Kalau kita berada di sini, gambar kita akan nampak A sebelah kiri, B sebelah kanan. Betul tak? Kalau kita berada di sini, kita nampak A sebelah kiri, B sebelah kanan.
Sini pun sama. A sebelah kiri, B sebelah kanan. Sama juga. Kalau kamera ni duduk kat sini, kita nampak apa? A sebelah kanan, B sebelah kiri. Tapi katakanlah kamera kita berada di sini. A akan jadi sebelah terbalik. Terbalik. Ha, ini dipanggil under anti rule. So kita tak boleh langgar under anti rule ni. Okey? Faham tak? Faham. Sebab dia akan jadi terbalik. Gambar kita akan jadi terbalik. Kalau kita syuting sebelah sini, gambar kita jadi terbalik. So sini semua salah. Tak boleh letak kamera kat sini. Hmm. Okey? First dan second tu bergeraklah orang pegang. First dan second boleh bergerak, jangan melintasi garis ni. Hmm. ISO tripod. Ha, yang ISO tripod lah. ISO tripod. Ya, yeah, betul. Hmm. Yang ni dua-dua pun tripod. Cuma kita ada satu sliding ni. Kita ada satu rail yang boleh tolak-tolak lah kan. Ha. Oh, ingat pegang. Ini biasanya basic lah. Basic shooting saya. Ha? GoPro. Dan biasanya saya ha? Macam mana? GoPro yang atas periuk tu, macam mana kita, kadang bila tumis tu dia wap naik. Dia macam kacau lens. Tak ada lah. Tak ada? Tak ada. Dia bukan dekat tu. Kena jauh. Supaya tak nampak lah. Tak nampak lah kamera tu. Kan? Dia ada teknik dia lah. Letaknya bukan letak dekat tu. Dan nanti, so kamera ni pun kena mengelakkan dia jugalah kan? Di tiang yang simpan benda ni mungkin kita kena reka design sikit supaya jadi tiang punya design ke kalau nak nampak kan. So biasanya 2 meter juga tu kita naik atas tu. Nanti gambar tu kita akan crop lah sikit lah kan. Dan kita akan shoot tinggi lah. Biasanya kita akan bawa 4 atau 5 GoPro tak tak untuk shooting. Sebab dia GoPro ni cepat panas. Okay. Dia pakai bateri ke direct power kalau nak lama itu? Tak, GoPro ni boleh bertahan 20 minit je. Itulah saya pun tak tahu. Kemudian kita akan tukar GoPro lah. Dekat set saya tak tukar bateri dah, meletup lah GoPro tu. So kita tukar GoPro baru. Oh, kita akan bawa GoPro tu 4-5 set GoPro. So yang ni dah ya, kalau 4 set so kita Yang pertama tu dah sejuk balik barulah kita masukkan kan. Guna yang pertama lepas tukar kedua, ketiga, keempat. Bila yang kelima tu masuk balik yang pertama. Macam tu lah. Okay. So bila kita setting yang ni, bila kita dah setting yang ni betul-betul kan. Yang dua dan satu ni dia akan check setting dia lebih kurang sama. Yang tu kerja cameraman lah, lebih detail lah. Dia akan check dia punya shutter speed, dia punya exposure, dia punya aperture kan. Okay? Lighting. Lighting pun cerita lain pula kan. So group ni kita panggil group technical. So nanti audio biasanya kalau buat macam ni kita akan pakai wireless lah kan. Kita akan pakai wireless dan dia akan sambung kepada sistem lain. Dia ada sistem audio. So semua ni akan pergi kepada satu sistem. Semua ni akan pergi kecuali yang GoPro lah kan. Kamera tiga-tiga ni akan pergi kepada switcher. Switcher dan termasuklah dengan audio ni pun akan pergi pada switch. So kat sini kita akan buat satu rakaman kat sini. So di switch ni saya akan bagi tahulah. So cameraman 2 dengan 1 ni akan pakai talkback. Kan? Yang ni biarkan aja yang ISO ni. Biasanya DOP Director of Photography ni. DOP ni jadi ketua. Biasanya dia akan duduk dekat ni, switcher. Jadi seorang yang jaga switcher sini ataupun dia yang jaga switcher. Okay? Dia yang akan jaga switcher. So kat sini kita dua orang akan berada kat sini lah. Nak buat apa-apa. So daripada gambar ni saya akan nampak. Bocor ke tak, ada orang lalu ke tak kat sebelah sini. Kan? Kameraman kita bocor kat mana. So akan reshoot balik.
atau baju tak pakai betul, muka tak betul, salah script dan sebagainya, kan? So saya punya assistant director akan berada kat sini. So saya punya kru-kru yang prop pula akan berada kat sini, akan tunggu untuk masuk tukar barang, masuk tukar barang. Kita kena cepat. Kita bukan masak terus macam tu, kita dah sedia dah. Kalau masakan tu, mula-mula tunjuk bahan. Oh, hari ni kita sediakan bahan-bahan. Benda habis shoot ni, kita akan buang bahan-bahan. Kan? Kita, okay, sekarang goreng ikan. Goreng ikan kan? Kemudian grain-grain tunjuk goreng. Okay, kita dah buang goreng ikan ni, tunjuk ikan dah siap dah. Siap goreng dah. Nampak dah? So, game plot ni akan cepat. Masuk, pulang masuk. Saya, jadi kerja saya kena cut. Semua. Director kan? Kat mana cikgu, director? Dekat sini lah. Oh, kat situ juga? Kita akan tengok gambar ni lah. Oh, monitor kat situ. Ha. Kita akan tengok monitor situ lah. Gambar akhir tu kepunyaan kita lah, director ni. Kan? Kita mengarahkan. So, pekerja lain tu mesti mahir lah. Dia ada pekerjaan-pekerjaan sendiri lah. Dan kita ada juga dia panggil handyman. Kan? Yang buat macam-macam lah kerja. Kan? Dan kita ada dia handyman ni biasa dia akan sediakan makan minum kita. Kan? Dan kadang dia duduk dalam prop, dia tolong ketuk-ketuk meja rosak apa semua kan. Macam tu lah. Tukang lah tukang. Tukang. Cuma bila kita buat masakan ni, kita punya prop ni ada satu lagi grup dalam prop ni, dia ada grup masakan. So biasanya saya akan ada chef, in-house chef. Macam kita buat master chef juga. Sebenarnya master chef tu kita ada in-house chef lah. Oh. Ha? Kalau tidak rancangan tu menangis lah, tak tak? So kita buat in-house chef lah. Okay? Kita ada in-house chef kat sini. Boleh tak? Boleh. Ini sebut sedikit pengalaman daripada site kita yang untuk penggambaran. Okay, untuk penggambaran pakai ni guna multiple MCP ya? MCP. Ha? MCP? Jika kita guna single pula, kita guna single, katalah ini gambar atas kursi, sofa lah kata sofa, ada dua orang pelakon dia. Seorang duduk, seorang berdiri. Tak tak? Seorang tengah berdiri macam tu. Contoh kan? Contoh. Okey. Dua pelakon. Pelakon A, pelakon B. So, yang ni lagi letih. Okey. Dia akan ulang scene ni. Dia akan cerita ikut skrip scene ni. Mula-mula kamera ambil dulu. First, kamera akan shoot ISO dulu. Kalau pakai satu kamera. Dia pun dah habis. Cut. Ini pertama. Kemudian director akan ubah pula. Okay, si ambil sini pula. Kedua. Bawa-bawa dia kena berlakon cakap benda sama kedua. Lepas tu sini pula. Ketiga. So pelakon kena cakap benda ni sampai tu. So kita buat benda sama je. Nampak tak? So saya tak nak membazirkan masa. Saya memang guna MCP. Okay? So yang ni kena tiga kali. Mungkin lah dia nak ambil shoulder punya shot lagi. Dia buat kat sini pula. Empat. Kan? Dia nak ambil shoulder yang kat belakang ni pula. Lima. Lima kali. Satu scene. Okay? Banyak masa habis lah. Ya. Tapi itulah. Industri kita biasanya kita akan shoot 20 scene. Satu hari. Satu tempat. Kalau MCP, dia kamera semua kena sama brand ke? Dia sebenarnya soalan tu bagus. Kerana saya pernah jumpa bila ada Sony dengan Panasonic. Kita masa tu kita pakai P2 dengan Sony yang baru. Gambar dia lain. Lain. Walaupun so, kita setting sama, dia lain hasilnya. Sebab tu saya suka guna group saya sendiri kan. So group KZ tu dia technical, so dia ada dah kamera apa semua. Jadi senang. Kita tahu dah apa yang. Ha? Di kamera sama brand. Biar model lama pun tak apa. Kan? Janji ambil gambar tu cantik, betul tak? Hmm.
Cikgu peminat brand apa kamera? Ha? Cikgu peminat brand apa? Cikgu guna. Saya bukan pakar dalam buat gambar. Tak pastilah kan? fanatik tapi tiga brand yang saya boleh rekomendkan kepada semua adalah Sony, Panasonic dengan Canon. Tiga brand tu. Dia mempunyai apa tu? Dia mempunyai kanta yang baik. Kan? Oh, lens dia. Lens dia bagus. Prosesor dia yang bagus, kan? Okey. So dia punya lens dan prosesor yang bagus. Jadi kalau betul-betul anda ingin pergi kepada industri ni, so beli camcorder. Kan? Kenapa camcorder the easiest way? Walaupun nampak dia pelik apa semua kan, camcorder. Walaupun katalah yang Sony yang hebat kan apa NX80 harga lebih kurang 10,000. Kan 10K. Tapi kalau kita beli di SLR, kita nak tukar lens. Sebab dia lens ni kita kena tukar tu. Yang dekat, yang jauh, yang ter lagi jauh. Betul tak? So dia lens tu kena tukar. Dia ada micro. Nah, dia ada apa satu lagi yang jauh tu. Tele lens tu dengan wide lens. So dia kena tukar. So dia kena tukar. Tesla kena tukar. So lens tersebut mahal. 2,000-3,000 lah trend, lens yang baik kan. So kalau katalah 2,000 kali 3 situ dah 6,000. Betul tak? Dan dia punya yang ni kalau nak beli yang full frame, dia sesa yang full frame, harga dia pun dah mencecah 7,000-8,000 lah, betul tak? Yalah betul. Ha. Seven, tapi saya rekomen, yang ni saya tak katalah teruk. Kalau untuk orang yang guna untuk foto, untuk dia kadang-kadang dia guna foto dan kadang-kadang dia nak guna untuk video. So you should buy this one. Macam saya memang akan fully guna untuk ni. So saya pakai yang ni. Okay. Bagus yang ni pun. Macam kita pun mungkin ambil gambar nak buat iklan apa semua kan. Bagus. Saya tak kata tak bagus. Memang bagus. Kan? Memang bagus. Tapi kalau betul-betul for video purpose only, beli camcorder. Okay? Sebab sekarang kalau tidak pakai handphone saja, handphone pun dah ada quite okay lah. Sekadar nak buat YouTube, handphone dah okay. Sebab lens sekarang untuk full frame tu dah sama dah dengan frame untuk yang bukan full frame tu dalam sini, bang. Dalam ni, dalam kamera ni. Tapi dia punya lens tu, kaki lens tu dia boleh guna untuk video punya kamera sekarang. Saya tengok. Kaki lens? Dia panggil E-mount macam. Betul. F-mount kan? Sini E-mount tu kan ada macroless lah kan? Dia kan orang tak pakai DSLR, orang pakai macroless. So dia boleh mounting dia punya lens ni macam-macam jenis lah. Betul tak? So lens tu mahal. Tapi kalau kita pakai camcorder kan, camcorder kalau yang Sony apa semua dia boleh zoom dia tak pecah. Saya pernah shooting kan, kita shooting sini lebih kurang jauh jugalah, ada bangunan tinggi tu kan, bangunan tinggi, bangunan 28 tingkat, kita kat bawah, kita boleh nampak orang tu tengah mengecap bangunan tu. Kita boleh ambil gambar orang tu mengecap bangunan. Clear. Sebab dia punya zoom tu, kita boleh pusing macam tu dia. Dia optical zoom tu, bukan digital zoom. Betul. Dia optical. Yang kita pakai handphone ni dia digital. Kan? Itu masalah dia. Dia digital zoom. Okay? Ini semua sedikit lah untuk pengetahuan anda semua. Tak tak? Untuk expose kepada industri lebih kurang macam ni lah. So saya akan save as PDF nota-nota ni. Kalau ada nak baca, alhamdulillah lah. Kalau tak baca, tak apa. Tak ada masalah. Kan? Kadang-kadang memang tak baca sekarang tapi kena simpan. Betul. Kadang-kadang terlupa, rujuk balik. Jadi nota-nota tu harap
Harap download cepat-cepat eh, takut nanti yalah kita pakai WhatsApp ni kan. Terdelete dan sebagainya, sila download cepat dalam hard drive kita. Boleh tak? Boleh, boleh, boleh. So saya akan bagi nota ni dalam grup. Walaupun contoh-contoh ni harap anda faham lah kan. So kita dah menghampiri pukul 5. Saya harap okey kot hari ni kan, sikit-sikit. Boleh tak? InsyaAllah. Jika ada pertanyaan, sila sila bagi tahulah dalam grup dan kita comeback esok lah untuk kelas selanjutnya. Okay, InsyaAllah. Terima kasih. So saya tangguhkan dulu perjumpaan kita sehingga esok. Dan saya mohon maaf kalau ada apa-apa salah silap saya. Okey, jumpa kita esok. Assalamualaikum. Selamat petang. Assalamualaikum warahmatullahi. Terima kasih semua. Terima kasih. Terima kasih juga. Terima kasih. Jangan lupa isi orang kedatangan. InsyaAllah.